Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat pagi semua uh, Yang saya rasa yang terutamanya yang berbahagia kepada Yang berusaha kepada Encik Abdul Azmi bin uh, Abdul Aziz uh, Timbalan Presiden Akademik uh, Yang berbahagia dekan KUPTM dan juga KPTM Timbalan Timbalan Pengarah Akademik Kolej-Kolej Cawangan Timbalan Timbalan Dekan KUPTM dan KPTM tuan-tuan dan perempuan yang saya hormati sekalian Alhamdulillah, apa khabar semua di sana? Alhamdulillah Saya saya sebenarnya tertarik eh, dengan ucapan daripada Encik Abdul Azmi eh, uh, memberikan gambaran keseluruhan apa yang berlaku uh, secara secara umum je eh, dan juga secara khusus juga sebenarnya apa yang berlaku sepanjang Mac tahun lepas dan apakah bentuk-bentuk perubahan yang dilalui yang saya rasa dalam 30 minit tadi sarat dengan mesej syarat dengan uh, kata apa dengan agenda-agenda perubahan yang saya rasa is, is a starting point uh, untuk kita memulakan bengkel ini. Jadi saya tadi bila dengar Encik Azmi uh, berikan ucapan beliau uh, maksudnya apa yang apa yang dirangkakan untuk untuk tempoh tiga hari ini saya rasa ianya sangat-sangat uh, bersesuaian dan kita, dan saya saya harap uh, bengkel ini akan memberikan manfaatlah kepada tuan-tuan dan puan. Jadi uh, sebelum kita mulakan bengkel kita pada hari ini di hari yang hari di hari Jumaat yang berkat eh uh, orang kata kalau hari Jumaat ni penuh berkat eh kalau majlis ilmu berlaku pada hari Jumaat ni memang hebat hebatlah kiranya jadi kita mulakanlah dulu dengan Umur Kitab Al Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, oh. Amin amin ya rabbal alamin. Semoga mudah-mudahan eh um, Semoga mudah-mudahan kita uh, dapat dapat manfaatlah sepanjang 3 hari ini dan uh, sebenarnya bersama-sama pada saya hari ini saya tidak berseorangan. Uh, saya bawakan juga um, uh, sahabat saya Dr. Nadia Hani Nazlan. Dr. Nadia boleh tak turn on the camera? and say hi to them. Eh yeah, boleh boleh. Ha Assalamualaikum. Saya ada Dr. Nadia Hanin uh, merupakan uh, Waalaikumsalam Dr. Rakan saya yang yang akan bersama-sama dengan uh, kita pada hari ini untuk uh, memudahkan lagi lah perjalanan bengkel uh, insyaAllah uh, yang akan berlangsung pada hari ini sehingga Ahad akan datang. Uh, jadi tiga hari tu tuan-tuan dan perempuan -tuan -tuan, bersediakan anda kan? So tiga hari ni panjang kan? Jadi tapi walau bagaimanapun I want to set the house rule. Maksudnya kita nak adakan satu bengkel ilmu yang ada interaktif dua hala kita nak very relax pada masa yang sama juga kita fokus terhadap content uh, i i allow eh uh, discuss dan juga kalau boleh kita nak semua so peserta-peserta untuk participate setiap aktiviti yang kita jalankan. Jadi saya nak dia jadi macam tanah lah jadi macam bingkin yang macam macam apa macam stres dekat dahi tu ada keluar line kan macam berkerut dekat dahi tu kan tak naklah kita nak yang relax-relax saja ringan-ringan kan rasa letih bangun kan nak bergerak setempat dan sebagainya saya faham duduk 2 jam dekat dalam dekat depan laptop you punya belakang you akan very pain kan jadi uh, kalau nak bergerak sikit nak minum air nak mi, nak makan jajan ke nak makan kacang ataupun kuih-kuih lebih hang raya lepas boleh je letak dekat tepi tu dan makan no no worries about that so kita kita nak relax-relax and chill saja sebab Topik yang kita nak bincang ni berat, berat ke? Kan beratlah juga kan. Jadi um, dan, dan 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 menariknya adalah kebanyak uh, sebahagian daripada rakan-rakan saya yang uh, yang ada dalam ni yang saya pernah engage sebelum ni kan. Ada uh, dan uh, I mean uh, daripada KUPTM ada ada beberapa seri bengkel saya dengan KUPTM dan juga uh, ada juga peserta-peserta daripada CYDIP 2021. So alhamdulillah so maksudnya Ehm um, maksudnya pernahlah apa rakan-rakan uh, menyertai beberapa webinar-webinar yang saya yang dianjurkanlah yang yang apa yang mana saya kendalikan secara keseluruhannya. Jadi um, untuk fasa pertama ni, alright sebelum kita mula lebih jauh, saya sudah sediakan uh, satu platform untuk tuan-tuan dan puan Jadi kita kita pergi ke platform dahulu sebab ini merupakan platform yang kita akan gunakan dalam tempoh 3 hari dan uh, platform tersebut uh, mengandungi bahan-bahan dan juga uh, orang kata apa nota-nota yang saya rasa uh, yang telah pun saya kompilasikan dan kemudian saya susun mengikut kepada agenda kita untuk tiga hari. Jadi um, apa kata kita tengok dulu apa yang ada dekat dalam konten tersebut. Alright, um, saya telah sediakan um, padlet. Alright, kalau dan saya rasa terima kasih kepada yang telah berkongsikan padlet tersebut. Uh, di dalam chat box Alright. So Okey, ini adalah uh, Padlet tersebut yang saya telah pun sediakan kepada tuan-tuan dan puan-puan dan tuan-tuan dan puan-puan you can get access this Padlet uh, by looking at the chat box uh, yang telah pun di uh, kongsikan oleh rakan-rakan dan sebelum ini pun saya saya yakin telah pun dikongsikan di dalam uh, di dalam WhatsApp masing-masing. Dan um, saya ada sediakan satu entrance survey Jadi saya minta tuan-tuan dan perempuan untuk isi entrance survey ni uh, Tidak mengambil masa yang sangat lama I think just about uh, less than 10 minutes Dan kemudian ada schedule dan saya rasa ini uh, mungkin ada sedikit perubahan yang Seperti dimaklumkan oleh pihak urus setia tadi And a little bit of uh, information about the facilitators uh, That conducted this uh, workshop for 3 days And also Disebabkan kita tak bolehlah nak buat ta'aruf uh, uh, 73 orang secara online Nanti pukul 4 baru habis Jadi kita buat ta'aruf secara online Jadi tuan-tuan dan perempuan Kalau pergi kepada chef intro, introduce yourself ini Tuan-tuan dan perempuan boleh klik pada button tambah ini Letakkan nama Alright Faculty Field of expertise Dan juga gambar terbaik dalam koleksi tuan-tuan dan perempuan Kan kiranya kalau gambar selfie yang paling last pukul berapa semalam? Semalam ke ada yang pagi tadi? Kan okay, jadi yang itu yang, yang yang, terbaik lah. Jangan, janganlah ambil gambar waktu 20 tahun yang lepas. Dah, dah nanti saya tak tak dapat macam. Jadi uh, letakkan dekat bawah ni add post uh, this column dan tuan-tuan dan perempuan boleh isi uh, maklumat seperti yang diperlukan. Okay. Alright. Sekejap ya, eh. saya nak check sama ada tuan-tuan dan perempuan boleh tak uh, okay, saya change the privacy You boleh write hmm. Okay, tuan-tuan dah boleh dah boleh tambah dah dalam ni Senang saja, tekan pada klik simbol plus button dekat bawah ni Dan tuan-tuan boleh postkan uh, seperti apa yang saya paparkan di sini Okay Yang ketiga, saya nak tanyalah juga, kita kan tiga hari kan dalam this workshop. So what is your expectation is actually? What do you want to know about? So apa sebenarnya yang tertanya-tanya lah ataupun yang you rasakan is very important to know. Kan? And uh, is it I'm doing right? Alright, is it uh, how can I improve? Uh, something that I really I really need to address in my teaching and learning even my assessment. So, jadi mungkin ada expectation expectation yang yang tersendiri. I think that every each of us mesti ada expectation yang kita nak belajar daripada bengkel ini insya-Allah dan apa yang saya akan buat adalah saya akan try to meet up your expectation with the content of this workshop. Jadi uh, untuk uh, modul ataupun untuk nota insyaAllah nanti saya akan kongsikan setengah uh, hari nanti sebab ianya mengandungi hampir 190 muka surat modul yang lengkap untuk tuan-tuan uh, dan perempuan rujuk uh, dan boleh gunakan pada masa akan datang dan di dalam Padlet ini juga saya sertakan beberapa bahan-bahan dan juga aktiviti-aktiviti yang kita akan gunakan sepanjang 3 hari ini uh, jadi tuan-tuan dan puan-puan Uh, untuk uh, untuk workshop ini uh, kita bukan sahaja melihat kepada konteks teori sahaja tapi we will do on the reflections we will do on the activity supaya tuan-tuan dan puan-puan uh, boleh merasai pengalaman pembelajaran yang lebih imersif dan pada masa yang sama juga kita akan uh, kongsikan secara teknikal beberapa aplikasi-aplikasi yang boleh digunakan pakai sama ada dalam uh, yang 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 paling penting sekali adalah aplikasi aplikasi di dalam uh, online assessment yang insya-Allah nanti Dr Nadia akan kongsikan bersama-sama dengan kita dan uh, pada masa yang sama juga sedikitlah uh, reading and material resources national blueprint policy advisory notes dan sebagainya sebagai nota tambahan tuan-tuan dan puan mungkin tak sempatlah nak baca dalam tempoh tiga hari ini tetapi tuan-tuan dan puan boleh gunakan selepas workshop ini jadi insyaallah this booklet is got, is not gonna be erased because of saya memang uh, benarkan peserta-peserta untuk mengambil mengambil nota-nota ini dan digunakan untuk tujuan tuan-tuan dan puan-puan. So means that tuan-tuan uh, dan puan-puan boleh klik saja pada button remake pada atas ini and you can own the materials that I uh, that I design for you for today. Jadi insyaallah uh, kita akan gunakan padlet ini sehabis baiklah untuk tempoh tiga hari uh, yang mendatang. Jadi saya dah nampak ada rakan-rakan dah start to feed up Uh, all the information. Terima kasih kepada Encik Ahmad Hadi Alright uh, Encik Faris yang mana tadi dia kata saya masuk CYDP tapi kena pintas last minute waktu yang Waktu yang apa? Waktu yang Quizzes uh, tu kan eh. Jadi uh, Letakkan gambar tuan-tuan dan perempuan supaya kita boleh berkenal-kenal lah InsyaAllah. Itulah mudah-mudahannya Okay Jadi keep going on um, Apa? Keep going on posting dan sebagainya dan kita akan run through time to time InsyaAllah. Cuma saya nak sentuh sedikit berkaitan dengan bengkel dengan tarikh bengkel untuk untuk rakan-rakan yang mana bukan seperti di Selangor lah yang sedang berhadapan dengan PKPD Saya nak tanya tuan-tuan dan perempuan, adakah di kawasan tuan-tuan dan perempuan telah dibenarkan solat Jumaat? Dan kalau itu sudah dibenarkan solat Jumaat, adakah jam 12.45 ini membenarkan tuan-tuan dan puan-puan sempat sampai ke masjid ataupun surau. Tak yang sempat bro. tak sempat, penuh. Kan? Jadi pukul berapa agaknya kita boleh kita boleh adjust sikit jadi petang tu kita mula bolehlah kita lambat sikit pun tak apa supaya tuan-tuan dan puan-puan sempat untuk sampai uh, ke masjid ataupun surau. Pukul berapa agak-agak? Kalau kita boleh kalau, kalau kita boleh bincang sekejap supaya rakan-rakan. Pukul, rakan pukul 12 eh. Alright, okey. Kalau pukul 12 macam tu InsyaAllah nanti kita cuba cut uh, Kita akan cuba break ni Kita mungkin akan akan break sekejap saja Boleh tak? Alright Supaya kita boleh buy sometime Dan petang ni kita habiskan lewat sikit je Boleh macam tu Supaya rakan-rakan apa Sahabat-sahabat kita yang lelaki ni Sempat untuk uh, bersolat Jumaat lah InsyaAllah okay, Alhamdulillah Jadi saya sebenarnya Tuan-tuan dan perempuan Rindu lah nak semayang Jumaat Tapi itulah Tak dapat kesempatan lagi Jadi Hmm um, kita akan uh, pergi kepada sesi yang pertama, alright. Sesi yang pertama ini saya rasa um, sesi yang uh, agak menarik kerana uh, sebelum kita melihat perkara yang lebih jauh, alright. I think that the most important part is to understand what are the gist of outcome based education because of there are lots of misconceptions ataupun pun uh, orang kata apa, there, there are little of clarity when we talk about outcome based assessment because of some of them say that the outcome based assessment is very tiring process proses yang meletihkan, memenatkan, proses yang melibatkan dokumen yang banyak kan okay, jadi I want to divert some kind of mental set in terms of looking at what is outcome based education is all about because of what? because of kita kena faham bahawa Uh, memang betul, we are dealing with all the documentation But we want to know what is the gist And how does this outcome-based education Drive our education system Especially kita bercerita tentang higher education institution Alright, so we are sharing the same experience I think that we are sharing the same uh, What we call um, issue and challenges Tetapi bagaimana kita nak melihat uh outcome based education dalam perspektif yang sedikit berbeza pada hari ini so let me to share with you um the content of today Alright, so itu kalau anda tak nampak Dr. Nadia itulah Dr. Nadia yang jelas sikit yang besar sikit gambar itu Okay, itu Dr. Nadia Alright, dan um, a little bit of introduction tapi insyaAllah petang ni saya akan kongsikan uh, berkaitan dengan uh, this module, the whole module but the first one before we go further we want to understand the concepts of outcome-based education in which we are talking about the MQF 2.0 Nak tanyalah kawan-kawan saya, sahabat-sahabat saya dah dengar kan MQF 2.0 framework? MQF 2.0 Dah dengar tak? Sudah belum? sudah Ya pernah no. ah, Dah dengar dah kan Alhamdulillah semua semua dah pernah dengar kan Dan uh, I think that when we talk about the outcome uh, The MQF 2.0 is the latest version that replace The MQF 8 learning outcome domain Yang yang mana MQF 2.0 we are talking about the cluster and also the learning outcome domain Jadi saya tak nak sentuh yang ni dulu Alright so what I want to touch here is the issue and challenges that happen in our education system especially when we deal with the pandemic covid-19 yang bermula pada march 2020 jadi sebab tu saya kata apa yang uh, tuan azmi uh, tuan aziz azmi sebutkan tadi is some sort of summarizing the whole context uh, the changes the issue Uh, the challenges and how do we Solve and overcome this issue In addressing not only We are talking about the delivery But assessment So kalau kita lihat di sini Alright cabaran yang datang Pada kita dalam pelbagai dimensi Alright so what are the dimensions Of uh, issue and challenges Number one is the 21st century learning design right? so adakah uh, Gaya pembelajaran kita Okay, adakah gaya pengajaran kita bersesuaian dengan pelajar-pelajar pada hari ini? And while we talking about the 21st century learning design, we have discussed this for, for quite some time sebenarnya. I think that we are starting to talk about this pada tahun 2010. Kita dah bercerita dah tentang the 21st century learning design. Dah lama dah kita cerita benda ni. Just a matter of there is no force ataupun there is no urgency at that time Uh, for us to address this issue dan oh. kalau kita lihat beberapa report daripada um, UNESCO daripada World Economic Forum daripada Horizon Report dia kata apa dia kata dalam tempoh 10 tahun akan datang there are changes akan berlaku mengikut kepada Negara-negara, mengikut kepada negara-negara tentu Tentulah dia kata negara maju, negara sedang membangun right? Dan sebagainya dan dia kata the 21st century learning design We will talk much this pada tahun 2015 Memang betul tahun 2015 banyak kita bercerita tentang uh, The 21st century learning design dan Kalau kita lihat uh, di negara kita Di antara scholar-scholar eh, ataupun professor-professor yang banyak bercerita tentang The 21st Century Learning Design. Kalau kita kenal Prof Dato Amin Ambi daripada UKM, Prof Dr Sofian daripada UKM, Prof Karim Alias daripada USM, and we have uh, Prof Aziah Alias daripada Uitm. We have uh, some parties daripada UIA. Um, kita ada daripada UIA pun quite quite a numbers uh, quite a numbers of the scholars yang bercerita tentang the 21st Century Learning Design and to give us some kind of awareness and how can we accept these changes. Then, then we realize that the 21st century learning design is something that we need to address because of we are talking about the changing on our pedagogy style. Macam mana ianya berubah dari segi aspek pedagoginya? ini? Kan sebab pedagogi ini uh, dia pelbagai. Dia bukan satu arah saja, dia ada pelbagai. Nanti kita akan cuba tengok apakah bentuk-bentuk pedagogi yang yang ada dan tuan-tuan dan puan-puan kita akan buat sub diagnose nak tahu uni learners yang macam mana ha kan uni orang yang macam mana belajarnya dan juga kita nak tahu juga uni jenis uh, ataupun kita kata uni di, di dalam kelompok uh, pelajar yang bagaimana so nanti kita akan buat perkara tersebut dan betul kata uh, tuan Haji tadi uh, uh, apa tuan tuan uh, Aziz tadi Aziz Azmi tadi dia kata apa we look on the content, yes, right? But dalam tempoh kita yang pendek ini tadi, alright? Of course, we have our content, right? Dekat dekat uh, dekat KUPTM dengan KPTM guna 14 minggu ke 17 minggu? 14 minggu. 14 minggu, betul. Okay, dalam 14 minggu, kita Part ada... Kita ada kita ada masa kita kan betul tak seminggu kita mungkin ada tiga jam ataupun lima jam paling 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 banyak, alright? Dan kita ni sebagai pensyarah ni kita ni kalau boleh masuk kelas semua kita nak bagi sebab banyak kan semua kita nak bagi kan tetapi wala bagaimanapun pelajar-pelajar ni ada 14 weeks and how does we compress all the content and the best part is how can we contextualize our content that relate to their real application ha, jadi ini yang sebenarnya susah sebab apa other content you can you can uh, curate and you can place in the in your powerpoint and you can teach but to contextualize is a different skill set meaning that macam mana nak mengaitkan content dengan applied to situation supaya pelajar-pelajar ini boleh menggambarkan keadaan sesuatu pengajaran tersebut jadi nanti ini pun kita akan bincang dengan lebih ketara dan the third one is we are talking about the assessment and task assessment yang pening kepala ni kan mengajar 14 minggu kita boleh mengajar how about the assessment how do you ensure that your assessment is valid how do you ensure that your assessment is credible and how do you ensure that your assessment there are full of integrity bila saya kata full of integrity bermaksud pelajar-pelajar ini tidak melakukan academic dishonesty seperti fabrication, deception, plagiarism and false information di dalam tugasan mereka. This is our biggest challenge. Kan, kalau kita lihat on the first half of our MCO pada uh, March tahun lepas, I think memang betul. Waktu saya kendalikan workshop bersama dengan tak salah saya dengan KUPTM ataupun KPTM pada waktu itu mereka sedang mengalami situasi seperti, seperti mana yang dimaklumkan oleh Tuan uh, Azmi tadi. Dan um, dan macam mana we want to ensure that our assessment ni betul-betul boleh mencerminkan ataupun boleh menggambarkan keupayaan pelajar. Rasa-rasanya saya nak tanya rakan-rakan saya dalam ni lah. Ada rasa-rasa sanksi tak? Kan waktu dia bangunkan, waktu dia berikan tugasan ada tak ada sedikit lah macam kalau kata seratus tu mungkin ada lebat ten persen tu twenty rasa macam apa yang aku bagi ni betul tak? Boleh tak student-student menguasai -student ataupun um, is it the student really really uh, show the ability. I think that, that you maybe have that questions in your mind and you try to reflect yourself sama ada betul ke pentaksiran yang dilakukan ini betul-betul menggambarkan upayaan pelajar tersebut. So ini ini sebenarnya isu bukan isu UI bukan isu UiTM bukan isu KUPTM ataupun KPTM it's a universal issue. Semua semua universiti di dunia eh semua uh, pusat pengajian di dunia membincangkan perkara ini dan bagaimana ber, tambah lagi kita berhadapan dengan online assessment kan sempat ke pelajar boleh pelajar ni boleh boleh menggunakan any information that untuk untuk menjawab soalan tersebut so that there are lots of issue that we need to to address and bagaimana kita nak melihat perkara tersebut dan of course yes kan the mindset and the culture perubahan culture. Dulu kita rasa norma baru sekarang ni dah rasa biasa. And I I am so worried that satu hari nanti bila keadaan dah pulih kita tak nak balik. Kita tak nak balik ke tempat kerja. We are so comfortable at home. Betul tak? Dulu rasa macam tak selesa kan? Dulu rasa macam eh tak seronok lah anak kat kaki lah kan? Tarik kain lah apa benda kan? Itu belum lagi yang kecil-kecil nak minta susu lah nak makan dan sebagainya kan? But now you dah get get things familiar. You know how to arrange your family do you know the kids also can manage themselves and suddenly nak pulih nak pula nak kembali kepada keadaan yang seperti dahulu itu orang it apa? tu kelas then, tu apa then it is going to be a challenges for us jadi sebab itu every time uh, the moment that we uh, berhadapan dengan perubahan-perubahan of course dia akan melibatkan mindset and culture and bila melibatkan mindset dan culture Our vision and purpose juga perlu dilihat semula. So, these are the things yang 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 saya rasa uh, sedang berlaku di kalangan uh, kita sama ada kita sedar ataupun tidak. Dan uh, the most important part here is how to make sure that all of these four component, 21st century design, contextual uh, contextualist -based, uh, based approach, assessment method, mindset and culture just only can be changed properly dengan menggunakan ataupun dengan adanya data-data yang lebih komprehensif. Meaning that if you want if you want to make any decision making, don't make your decision making by assumptions. You need to have a data driven that let you to understand how does the student react into that situations, how does the lecturers will change on their mindset and purpose, how does this technology allow them kan untuk access and to be success and how does about the social economics yang kemungkinan besar akan memberi pengaruh terhadap the accessibility ataupun uh, kepada education tersebut so there are five components that we need to really look at dan kita perlu melihat perkara ini uh, dengan lebih terperinci dan kalau kita lihat di situ juga alright kita bercerita tentang there are one context of education yang mana okay yang mana kita nak lihat bahawa when we design the curriculums when we design the course kita nak tengok reactions all right how does the student react the student react ketika mereka bersama-sama dengan kita secara face to face and the online learning is totally different different kinds of learning experience right and Number two, we want to see on how does the uh, how does our student demonstrate their learnings dengan memastikan bahawa the fundamental skills, the life skills, the values, the responsibility boleh lagi diberikan kepada pelajar-pelajar ini. Alright? Then of course, yes. When we design the curriculum, kita nak ada perubahan tingkah laku ataupun behaviour and how does your curriculum impacts the outcome and what are the result of the students yang akan dilahirkan oleh setiap uh, higher learning provider tadi. Jadi bermaksud every changes that we make akhirnya nanti akan melihat kepada impact terhadap curriculum tersebut. So that's the reason why the outcome based education need to be addressed at this point of time supaya kita lebih faham how does our curriculum juga affects to our uh, uh, our our competency as a lecturers and also the progression of the students even at the end of the day kita nak melihat uh, program yang kita hasilkan itu mampu dipasarkan dan graduannya itu mampu bekerja di dalam sektor-sektor yang telah pun kita tentukan. Alright. Jadi untuk pergi lebih dekat sebagai seorang uh, pendidik alright sebagai seorang uh, pensyarah kan of course kita kena faham dulu apakah itu falsafah pendidikan kebangsaan 1998 alright semua pernah baca tak statement ni pernah baca tak statement ni Bila last tengok Nah, nah, nah. Nah, okay. Bila last tengok? Cuba, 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 cuba type dekat chat tu. Bila last tengok? Tengok kat mana last? Yeah, pernah, pernah. Uh, kan? Alright. Kan saya rasa yakin lah sahabat-sahabat saya, rakan-rakan saya semua pernah tengok this statement. And this statement is very significant. Kenapa saya kata significant? Ini adalah falsafah yang mendokongi Pendidikan yang, ber, uh, yang ada di dalam Malaysia uh, Ada kata 12 tahun yang dahulu, 2015 Dan I do believe that most of us pernah tengok this statement This statement is, is what? This statement kata apa? Okay, this statement kata Education in Malaysia is ongoing effort Towards developing the potentials of individual Holistic, integrated nak tengok dia punya intellectual Nak tengok dia punya spiritual Emotional and physical Betul Rosmawati kata apa Jerry okay. Dan kita nak lihat bahawa When we produce Our Malaysian citizens We are not looking at their knowledge And competency sahaja But we want to possess the high morals And how does this uh, Malaysian citizens Can achieve their high levels Of personal well-being Okay, for the betterment of the family, society and nation at large So maksudnya sangat Sangat besar lah kepada dalam bentuk education ni sangat besar Cuma saya nak uh, Formalize This context dalam bentuk Outcome based education in which kita nak melihat kepada assessment Alright Jadi kita nak lihat dalam bentuk assessment So how does this can be translated in assessment Jadi kalau kita nak melihat kepada intellectual, spiritual, emotional, and physical, meaning that all of these attributes can be measured through cognitive, affective, and psychomotor. Memang boleh measure. All right? Then, kalau kita nak hasilkan ataupun if we want to have the well-designed Malaysian citizen yang mempunyai uh, skillset skill set-skill set yang telah pun uh, kita jangkakan Uh, meaning that they have the competency they have the knowledge they have all the uh, the high moral meaning that this must be translated through the Malaysian qualification framework all right that's the reason why the MQF 2.0 need, need to be there because of these are the framework that allow us to measure the cognitive affective and psychomotor attributes then dalam konteks pengajaran dan pembelajaran sudah pastinya akan ada formal, informal and lifelong learning. Jadi, apa yang dimaksudkan sebagai formal, informal and lifelong learning? Formal biasanya kita merujuk kepada satu struktur yang satu struktur curriculum yang tersusun yang berpandu yang mana biasanya kita boleh perolehnya di dalam Uh, institut-institut uh, tertentu, contohnya uh, di sekolah rendah, sekolah menengah, pusat pengajian tinggi yang mana mereka ada dasar, mereka ada standard mereka ada curriculum dan mereka ada elemen-elemen uh, masa dan juga uh, struktur yang membenarkan uh, kita access the information ataupun knowledge berdasarkan kepada rangka-rangka tersebut. So normally dalam konteks kita di Malaysia pergi sekolah is a formal education. Pergi IPT is a formal education. So the informal education is something that we can gain uh, from the outside kan. Contohnya yang paling mudah eh informal education. Ketika, kalau misalnya katalah si ibu sedang melahirkan seorang sedang apa sedang uh, menga, meng, apa meng, uh, sedang uh, sebelum apa kata apa, uh, mengandungkan seseorang uh, bayi eh dalam proses dalam perut itu sebenarnya telah pun berlaku informal education bagaimana ia berlaku dengan sentuhan dengan bercakap dan sebagainya it was so very informal kan okay. jadi bila dia bila dia keluar dia berinteraksi dengan ibu dia dia berinteraksi dengan bapa dia adik beradik dia jiran dia kawan-kawan dia is more exact is more like on the informal learning so benda yang dia boleh belajar uh, dengan apa yang dia lihat alright dan bila kita bercerita tentang lifelong learning there is something that knowledge yang you belajar to equip yourself to fulfill yourself untuk tujuan-tujuan yang tertentu jadi dalam dalam context education ni right dia ada pelbagai alright. it's not necessarily you kena pergi sekolah you baru pandai tak kadang-kadang you tengok daripada informal learning pun you boleh belajar kalau you uh, go for uh, take up any certification ataupun masuk bengkel mana-mana you pergi uh, orang kata apa you pergi uh, belajar dengan dengan rakan-rakan dan sebagainya that you will get that one so the the context of education ni sangat luas tetapi dalam konteks curriculum kita nak melihat bahawa the education uh, yang dibangunkan is to ensure that at the end of the day all the uh, Malaysian citizen can get employed dan juga pada masa yang sama juga kita nak pastikan bahawa we have the sustainability in terms of our education system. Alright, maksudnya kalau uh, college kan okay, you nak bangunkan sesebuah program, yes, you nak you nak dia employ everyone uh, apa orang kata apa uh, join the program and finish their program can get employed pada masa yang sama juga kita nak program tersebut sustain boleh berada dan juga boleh kompetitif berdaya saing dan seterusnya melahirkan graduan-graduan yang hebat daripada program tersebut. Okey. Dan uh, kalau kita melihat kepada inisiatif ataupun uh, tadi kita dah melihat daripada perspektif national education philosophy, now kita melihat pula apakah agenda-agenda agenda yang telah pun disusun oleh uh, orang kata apa uh, oleh kementerian-kementerian tertentu especially we talk about the kementerian pengajian tinggi dan kalau tuan-tuan dan perempuan pernah baca dokumen Malaysia Education Blueprint for I for Higher Education uh, for 2015 to 2025 kita akan melihat bahawa shift one okay A2 developing integrated assessment in which we are not looking uh, at Uh, just a mastery of knowledge tetapi kita nak melihat keupayaan soft skill ini juga dibangunkan. Jadi we are talking about the integrated thinking, language, national identity, unity, leadership, problem solving, entrepreneurial mindset, ethic and spiritual dan kalau kita lihat sebahagian besar daripada elemen-elemen ini telah pun diletakkan di dalam MQF 2.0 dan jika tuan-tuan dan puan-puan Uh, kalau kita boleh relate dengan Inisiatif Kementerian Pengajian Tinggi Contohnya SULAM Contohnya um, What we call um, Selain daripada SULAM, uh, kita ada Kursus-kursus uh, MPU okay, mata, uh, Kursus Mata Pelajaran Umum dan sebagainya Is to address this Integrated assessment So there are a lot of initiatives uh, Has been uh, introduced By the Kementerian Pengajian Tinggi And Uh, secara tidak langsung we try to map up with our curriculum so for me that ya ini kita tak payah pening kepala because has, uh, that one has been addressed through the MQF uh, framework dan apa yang kita nak buat adalah just to design a proper curriculum for our students Jadi kita nak tengok kepada apa yang dimaksudkan sebagai outcome based education ni. Is it outcome based education is about is all about documentation. Itu perkara kedua lah. Saya faham lah betapa genyah hanya kan nak isi uh, do dokumen uh, OBE ni kan macam-macam nak kena buat. Alright dan tetapi saya kita tak nak melihat kepada perkara tersebut. So what we want, what we need to uh, look at is um, when we talk about the outcome based educations normally we will focus on the high quality of the program. Kan, jadi how best you can design your program. Kan, contohnya, you adalah contohnya, you ada satu program dekat college, how does your program, uh, orang kata apa, you confident that your program is the best version that you have produced. Jadi, kita melihat kepada quality. Jadi bila kita melihat pada quality meaning that kita melihat kepada how can we carbonate uh, the, the the learning context di dalam satu kerangka dan kita design the curriculum based on the learning experience. jadi maksudnya kalau saya ada curriculum misal katalah saya ada satu program tempoh dia 3 tahun macam mana saya nak pastikan berlakunya learning experience dalam tempoh tiga tahun tersebut. Kan, secara tidak langsungnya you will design your curriculum Okay, tahun pertama foundation, tahun kedua intermediate, tahun yang ketiga is more little bit of advanced. So, you will design your curriculum um, secara tersusun supaya the student will get the knowledge and have the learning experience. Dan ketika kita nak berikan learning experience tersebut, It was involving curriculum, instruction, and assessment. Jadi sebab itu delivery dengan assessment itu sangat penting, kan? How good your design, your curriculum. Contohnya lah, yang bangunkan curriculum tu lima orang. Tapi kalau yang melaksanakan curriculum itu tidak mampu menguasai delivery and assessment, you will never, you will, you will never get a, a good result of that curriculum. Sebab itu you need to strengthen your delivery and assessment to ensure that at the end of the day, you can culminate uh, the demonstration of the learning outcome. Uh, sebab itu bila kita kata, okay, bila you buat program, adalah uh, adalah beberapa PLO yang perlu dipetakan kepada kursus-kursus, macam mana nak pastikan setiap PLO itu boleh dicapai oleh setiap pelajar. So that's the the the, the benchmark. That is the result To ensure that sama ada pelajar-pelajar kita perform or not Betul kita boleh lihat pelajar-pelajar kita perform dengan grade Tapi grade itu dia apa? Grade itu tidak menunjukkan kompetensi keseluruhan Yang akan menunjukkan kompetensi keseluruhan adalah learning outcome okay. Somehow rather the student will get 3.5 But dalam learning outcome dia Which one yang learning outcome dia betul-betul menyerlah That's the reason why we need to design Looking at uh, that point of matters Alright Dan bila kita lihat kepada outcome based education Perkara yang kedua yang kita kena faham Is outcome based assessment uh, Kan Jadi macam mana kita boleh bangunkan Sesuatu item yang lebih valid Yang lebih reliable Fairness Dan sifatnya continuous Alright 14 minggu je kita ada ni kan kita tak boleh kita tak boleh nak buat uh, terlalu banyak kita tak boleh nak buat uh, terlalu kerap because so they only have about 14 weeks sebab dalam tempoh 14 minggu itulah yang kita nak kena mengajar kita nak kena menilai dan pada masa yang sama juga we have to provide them with all the feedback kan because of the students hunger your feedback diorang nak feedback orang. dan sebab itu dalam a uh, outcome based education kita akan lihat akan berlaku banyak formative assessment as compared summative assessment. Betul tak? Kita akan banyak bagi formative assessment. Student tanya kita jawab, kita tanya student jawab and we will get the feedback and the the feedback helping us to improve our students and even to improve ourselves. But the summative tak boleh buat banyak sangat sebab summative ni ada tahap-tahap dia ataupun ada ketika-ketika dia yang kita akan buat dan semua ini perlu berdasarkan kepada kriteria betul kena ada kriteria dan the criteria itu is something that very related with the learning outcome dan learning outcome yang kita design not only for the course but also is interrelated for every courses and at the end of the day they will allow us to assess our program outcome nah, sebab itu kadang-kadang bila kita mengajar kita tidak boleh melihat kursus kita sahaja kita kena melihat kursus kawan-kawan kita juga kan apa yang kawan kita tengah ajar ni apa yang kawan kita tengah assess ni we need to know that because of what we worried that there are some kind of redundancy in terms of assessing our student we worried that there are maybe redundancy in terms of the content of the learning we worried that maybe because of the redundancy in terms of the learning outcome kan okay? jadi how do we sure this we need to ensure that when we design our program kita dah lihat isu-isu dan masalah ini. Alright. Dan tuan-tuan dan puan, bila kita kata outcome based education, the third part is very important one is the student centered learning approach. Ha uh, kan? Jadi maksudnya bila kita buat outcome based education, sepatutnya dia mesti student centered learning approach. Meaning that the student need to construct dia ya, learning. Alright, and you as the facilitators ataupun lecturers need to promote the communication, the critical thinking, the collaboration and creative thinking supaya the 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 the, the, the students able to participate, able to engage dan dekat situlah yang akan berlakunya innovative in teaching and also assessment. Nah, jadi bila kita kata student centered learning ni there is no more uh, traditional lecture can be happen lah sepatutnya uh, bolehlah berlaku dah tapi tapi there are mixture of uh, methods yang boleh diguna pakai dalam kaedah pengajaran dan bila kita kata the student centered learning we also need to address how does the assessment allow them not only to take paper pencil test But also, how does the assessment will encourage our student to explore the real problems and and come to us with uh, in uh, and come to us and provide us with a real solution? Jadi, this is the biggest challenge. Sebab apa? Sebab apa saya kata biggest challenge? Because of we need to have the ability to design our learning, we need to have the ability to design our assessment. Betul tak? Kita pernah tak ada masalah tanya soalan student tak jawab? Kita tanya soalan. Lalu kan. ada. Dia dia punya kali krik kan, dia krik krik dia kan. Terlalu biasa tu. Geram ada kan? Geram. Kurang cakap seorang je. Senyap je. Senyap je. Dia, dia macam kita ni DJ radio lah. Kan? Kat kubur. Macam kat kubur. <laughs> kita tanya kita jawab. Kita tanya kita jawab, betul. Kita tanya kita jawab, saya kadang-kadang kalau pergi kelas tu macam DJ radio Kita bercakap Kita tak tahu apa yang dia rasa Betul tak? Dan dan ini kita panggil sebagai The effects of social presence Pernah tak macam ni? Saya bagi satu contoh eh Pagi tu Dah pakai smart macam saya ni kan Dah butang sampai atas ni Rambut pun dah sikat elok Sweat mata pun dah letak baik eh? Start kelas kita pun kita pun nak bercakap lah Sampai sudah kita bercakap Sampai sudah. Kalau tiga jam, tiga jam tu kita bercakap. Betul tak? Kita tanyalah pula. Lagi lima belas minit habis kita tanya. Ada soalan semua? Okay, tak okay, ada. Okey, Okay, ah. so. tak, ada, tak ada. Bila soalan tu keluar? Bila soalan tu ada? Lepas tutup Google. Lepas habis. Lepas kelas habis. Mm -mm. Kan? Nak exam. Ah, so, nak exam. tengah malam. 12 eh. tanya. tengah malam. Kan? Okay. Jadi, Uh, we, we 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 are very tiring lah, kan sebab tadi tanya tak ada soalan, kan tiba-tiba whatsapp berderit-derit Maksudnya apa yang berlaku tiga jam tadi tak? Tak <laughs> ada apa-apa. <laughs> tak ada apa-apa lah. So kita tak nak benda-benda itu berlaku. It, it, it was a very tiring process <laughs> bila kita mengajar tiga jam. And of course, um, adakah kita akan mengajar tiga jam? Uh. Ah, so meaning that we have to strategize our learning. So meaning that dalam tempoh 3 jam, I bagi you one example, tuan-tuan dan perempuan Kalau saya ada kelas 3 jam, I will make sure that saya hanya akan bagi lecture note dalam 45 minit saja. The rest of the time, they have to do their learning. So the learning process happen. So meaning that we have to design the activity. But again to design the activity, need a creativity how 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 does the student will be participate with us? Itu nanti yang kita akan share kejap lagi. Alright. Dan kalau kita lihat, kalau kita lihat sebenarnya saya selalu cakap curriculum ni, curriculum ni is the nerve of the university. Sebut macam mana lah you nak buat research ke, you nak buat consultation ke, at the end of the day, if you don't have a program, you tak boleh run your business. That's the reason why you need to take care of your curriculum. Kan? Sebab curriculum tu is the nerve of the university. Tak ada curriculum, tak adalah pensyarah, tak ada curriculum, tak adalah pelajar, tak ada curriculum, tak adalah omulimen. Tak adalah gaji. Kan? Jadi, jadi we need to understand that we have to strengthen our curriculum. Sebab tu, sebab itu kadang-kadang saya saya lihat we cannot, you cannot treat this curriculum, you kata macam ni lah. Tak apa, curriculum tu ada orang jaga. Oh, dia tak boleh macam tu. We need to change our mindset kan. Maksudnya kita kena beritahu Tak boleh macam tu. We Kita kata we have the curriculum, we have to build up Bersama-sama this curriculum Because of what? The curriculum ni kalau nak ikut teori dia simple je You masuk mana-mana pusat pengajian secara formal Apa yang dia nak tengok adalah apa tau? Perubahan dari segi ability Attitude, habit, appreciation and form of knowledge. That's it simple je Maksudnya you masuk je dekat UITM ke, masuk kat KUTPM ke, masuk kat KTPM ke Contohnya lah Samsul yang ada pada hari sebelum dia masuk universiti Selepas dia keluar universiti, berlakunya perubahan tersebut. Betul? Cuma dalam konteks kita, we need to measure the changes ha, Itu yang difficult part kita tu eh? Itu yang difficult part Jadi, kalau kita nak measure all of these changes Apa yang kita kena buat? Kita kena plan There's my, there there must be a guided learning experience dan kita kena construct dia secara systematic. Tak boleh macam contoh okey a uh, Dr Syam saya dah buat dah dia punya PLO sekarang ni kita ada lebih kurang dalam 45 kursus Dr Syam buat jelah kursus apa nak Dr Syam nak buat. Ah oh, dia tak boleh macam tu. Betul, dia tak boleh macam tu. So meaning that apa yang kita nak kena buat ialah we need to plan we need to design the attended learning outcome dan kita kena construct dia secara sistematik. Sebab apa saya kata kita kena construct dia secara sistematik? Sebab tuan-tuan dan perempuan, all of you ni, ilmu tu banyak. Contoh kalau cerita pasal marketing ni, dekat kepala ni tu, marketing tu macam-macam jenis marketing boleh buat. Tapi you kena ingat, you tak boleh buat everything within 14 weeks. So you need to chunk it. You kena chunkkan dia. Bila dia, you nak cangkan dia, then you have to construct systematically. So dalam tempoh 14 minggu tu, boleh tak pelajar-pelajar tu menguasai ilmu tersebut? Dia tidak boleh over, orang kata apa, uh, you, you, tak boleh dia, macam kata, kita kata, kata, you tak boleh under and over planning sebab nanti dia akan jadi tidak berkesan. So meaning that you have to plan properly, kan, sesuaikan dengan tempoh 14 minggu dan baru kita boleh lihat perubahan tersebut. Jadi dalam outcome based education these are the framework that proposed by the Ministry of Higher Education. Dia kata apa? Dalam outcome based education there are three pillars. Ha ini semua kena faham. Yang first one is dia kata curriculum. Meaning that we have to design the curriculum is very fluid, is very organic that uh, um, kata apa addressing on the current issue alright dan juga we need to design our curriculum yang bersifat convergent yang bersifat multidisiplin yang fleksibel dan hari ni tuan-tuan dan perempuan kebanyakan program-program kita sifat dia conventional kan mengajar secara physical face to face but hari ni semua kita dah bertukar kepada sama ada dalam bentuk flexible, sama ada tuan-tuan menggunakan online learning, blended learning ataupun open and distance learning. So the the conversion of teaching and learning is actually changes, berlaku perubahan eh. Dan kita pada masa yang sama juga we try our best to get some kind of uh, from the industry partnership and also we we might have a global learning in our curriculum. So curriculum ni kemungkinan besar tak semua orang berpeluang untuk bersama-sama betul tak sebab there are some there mungkin ada selected people yang dipilih untuk membantu uh, higher learning provider untuk menghasilkan curriculum tersebut okey tak ada masalah siapa yang dapat buat curriculum design rezeki mereka siapa yang tak dapat tak mengapa jangan kecewa sebab apa teaching learning and assessment you kena buat ha kan okay, jadi teaching learning and assessment something that you need to do Because of what? Because of bila program dah siap, kursus tu yang you kena ajar. Jadi bila kita kata uh, bila kita kata uh, kursus tu kita kena ajar, we need to equip ourselves with pedagogy, we need to equip ourselves with the futuristic learning spaces ataupun technologies. Jadi hari ni semua pakai Webex, pakai Google Meet, pakai Zoom you will try to your best to utilize from the low tech knowledge into the high tech technology just to equip your learning environment then of course kita nak pembelajaran kita lebih immersive dan lebih bersifat experiential dan perkara yang ketiga kita akan lihat adalah assessment ha jadi bermaksud sekarang ni semua dah buat blended learning ni kita dah tak ada sitting exam dah Betul? Kita dah pelajar-pelajar dah tak perlu pergi ke Dewan Exam. Kita tak perlu proctor. Dan hari ni kita idea that most of the university kemungkinan besar kebanyakan mereka buat online assessment. There's no more setting exam. Jadi apa yang perlu berlaku kepada kita adalah how does we ensure that the assessment is very authentic? It can be profiling the student's ability. How does the assessment can personalize? bersifat contemporary, real time and it must be a challenge based. Ha, jadi itu yang kita kata, itu yang kita katakan bahawa the assessment need to be changed kan akan berlaku banyak perubahan di dalam assessment dan bila kita kata berlaku perubahan ini kita akan terpaksa melihat the constructive alignment kita akan melihat kepada uh, Orang kata apa uh, how can we ensure our students can be more uh, provide their reasonings how can our students become more resilience more responsibility kan dan kemungkinan besar juga some of the program ataupun courses need to address on the sustainable development goals dan juga pada masa yang sama juga kita akan deal dengan pelajar-pelajar yang mempunyai keupayaan yang berbeza-beza jadi These are the illustration what we have to face now, right? Jadi sebab itu, sebab itu kita melihat bahawa this kind of changes is, uh, apa kata apa, is so rapid that of course kita kena ada, of course yes, uh, lectures and students will face the difficulty in terms of adjusting all of these uh, changes dan sebagainya. Okay, saya nak baca sedikit soalan dekat tepi-tepi ni Macam menarik juga soalan kat sini kan Alright Saya ambil yang paling bawah lah kan Culture kan Timur kita tidak digalakkan active learning sejak daripada awal sekolah Memang masuk IPT dia orang struggle dan sebagainya Betul kan betul memang betul so our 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 school system is more on the teacher centered jadi di uh, apabila gaya pembelajaran tersebut berbeza jadi bila mereka masuk ke universiti they have to adjust themselves sebab tu kalau kita lihat uh, kalau mengikut kepada kadar peratusan pelajar-pelajar yang habis SPM masuk ke mana-mana uh, IPTA ataupun IPTS at least there are drop out antara 10 hingga 15% memang akan ada drop out So ada pelajar-pelajar yang tidak boleh carry on dengan pembelajaran di universiti walaupun mereka ini adalah pelajar-pelajar yang cemerlang. Jadi biasanya akan ada 10 hingga 15% of the student yang akan surrender lah dan dia orang akan tamatkan pengajian mereka. Okay, Jadi there's an issue of um uh, kata apa? adapting uh, the situation. Jadi tuan-tuan dan perempuan uh, I just like to echo back what uh, tuan uh, Azmi said that currently we are so fragile we are so uncertain. Betul tak? Because of um, semalam COVID-13K agak-agak hari ni berapa K? 14? 15? 14000-15000, it was so uncertain. Siapakah, Menurun siapa juga rasanya. Kan? Dan, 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 dan kita tak tahu, mungkin turun, mungkin naik, kita doa lah yang terbaik kan hmm. tetapi it was so uncertain because, because what? Because bila kita kata uncertain, siapa sangka PKPD dekat Shah Alam akan sampai empat minggu? Betul tak? So then dan it was so uncertain because of what? Because of uh, apabila there are lots of changes happen until we cannot predict what happen next. So we are in, kita kita jadi takut-takut untuk buat decision making. But we have to we have to make a decision making. Kan? Contohnya kan, hari ni pelajar-pelajar kena buat internship. Contohnya lah kan, pelajar-pelajar daripada bidang uh, perhotelan lah ataupun bidang engineering lah. Kan? Mereka kena buat internship. Tapi kalau bila company dah tutup, uh, ada banyak-banyak apa, ada banyak tempat-tempat yang tidak boleh dibuka seperti biasa, meaning that it will affect our curriculum. So student kita tak boleh pergi intern. So what we need to do? So there are lots of things we need to address. Kan jadi kemungkinan besar juga pelajar-pelajar kita lambat pergi praktikum, lambat pergi buat internship kan dan dan we cannot predict but we have to make our decision making. Yeah, it was so volatile. It was so fast. Yeah, without a clear pattern. Yeah, without a clear pattern. Maksudnya perubahan berlaku tanpa kita lihat pattern tersebut. Alright. Dan juga it was so complex. I bagi satu contoh lah. Eh. Satu contoh. Hari ni, okay, most of the bank, they would operate their bank, I think that about 80% is automation. Betul tak? Kalau kita pergi bank hari ni, dah ada some bank dah dah start 100% automation dah pun. Kalau you nak buat loan ke, you nak bayar ke sebagainya, you tak payah beratur pergi counter dah. You cuma pergi dekat mesin terus saja. Lah. Betul? There is no more Uh, you, you tak perlukan orang kata apa customer uh, customer service secara desktop desktop. Uh, orang Kata apa desktop uh, service. You just make by call. You can just make by application. You just can uh, make your buy by using the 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 the, the uh, kiosk kan. Jadi everything is changing. Sama juga macam contoh uh, dan kebanyakan pekerjaan-pekerjaan ini dah start to have some kind of automation dan sebagainya. So it was so um, impactful. Then bila perkara ini berlaku, meaning that the skill set is changing. skill set akan berubah. Of course, yes. Kan? Saya kalau kalau kita ingat ini saya selalu bagi contoh ni lah contoh ni sebab apa saya rindu keadaan ni. Drive kereta kan? Drive kereta ada plaza tol kat depan kan? Adalah adik-adik yang comel-comel sikit kan? Kita berhenti, Nadik RM5. Assalamualaikum bang, apa khabar? Khabar baik. Alah bang tadi duduk kecil lah. Bang mana duduk kecil? Kita boleh apa? Kita boleh communicate, we do the exchange dan Plaza satu masih lagi ada orang. Betul? Hari ni You pergi dekat Plaza Zatul, kalau baki kurang, you kena maki je dekat, belakang Apa ah, lah dah tahu, tak isi tak isi baki, tak isi cukup-cukup Baki kurang 10 je Ambil diagostan, undur perlahan-lahan. Tapi memang kena horn lah. Ya, memang kena horn lah kan. Meaning that everything is changing. Ada tak orang yang dekat dekat tol, dekat line tu Tak ada dah. Dah tak ada dah. Dia akan jumpa seorang dua orang yang duduk, dia tengok dia kat tepi tu ada masalah tak? Okay, tak ada masalah, tak apalah duduk kat dalam. Itu pun maintenance. Bukannya orang yang Cashier yang jaga yang jaga tu sebagai tidak. So meaning that there are lots of Job yang akan affected by this kind of technology Jadi ini akan merubah landscape pendidikan kita Dan hari ini pun sebenarnya, is it We need to, uh, macam office saya kan ada PA kan Adakah saya perlukan PA sedangkan saya sudah ada google calendar Betul? I dah ada google calendar, I dah ada uh, I mean everything has been organized by the system Do I need the PA? Tak perlu. Saya nak pergi meeting. Google Calendar saya bagi signal lagi 10 minit nak meeting. Kan? Surat sampai email. Saya saya baca sendiri, saya reply dan saya balas dan sebagainya. So, at the end of the day, you will become so personalized that there some job yang akan tak wujud lah. Tak wujud lah. So, how about our curriculum? Kan, curriculum. Ada kemungkinan juga curriculum-curriculum kita yang kena berubah to respond to this current situation. Okay, so the that, that, that what what I mean by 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 volatile, uncertain, complexity and ambiguity. Dan bila kita lihat kepada perubahan ini, okay, we are talking about the globalizations, okay, the global economic crisis. Dan saya jangkakan kita akan berhadapan dengan global economic crisis yang agak agak mendesak, right? Uh, dan juga uh, dalam keadaan begini bagaimana kita boleh sediakan pelajar-pelajar kita uh, supaya mereka lebih bersifat tolerance, ada mature respect, ada flexibility, self-reliance, independence kan okay, bermaksud hari ini kemungkinan besar all the students bila habis sahaja belajar they have to survive. Saya bila saya lihat eh setahun kebelakangan ini bila pelajar-pelajar bergraduan kan they have to survive. How can they survive if all the company is closing down? macam mana tu nak survive tu so meaning that we have to equip them with a skill set betul so we have the industry 4.0 kita ada uh, kita ada the new generation yang kita nak deal with how does we overcome this sebab tu ada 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 some of the code kata apa tau contohnya lah you all lahir kita berapa eh mesti lahir tahun 19 tak mungkin tahun 1990 kan <laughs> Mesti lahir lebih kurang dalam tahun 80-an, 70-an ni kan Tak mungkin lahir tahun 2000 So, okay dia kata apa? Dia kata um, The lecturers teach us, dia kata macam ni uh, Pencarian yang mengajar kita okay, uh, Sekurang-kurangnya terpaksa berhadapan dengan Generation gap yang 10 hingga 20 tahun terkehadapan So maksudnya kalau kita lahir tahun 1980-an gaya pembelajaran kita tahun 1990-an itu tak akan mungkin bersesuaian dengan mereka yang berada pada tahun 2021 ataupun 2020. Tidak akan sama. So we have to adjust our teaching and learning and the most important part here is we are so grateful because of now we are towards on the emerging of vocation and graduate employability. Kalau kita perasan sekarang ni dah banyak cerita pasal TVET kan. And I think that polytechnic is one of the happiest Kata-kata uh, apa sektor apabila melihat uh, pemerkasaan TVET uh, di dalam education system kita pada hari ini. So, these are the things yang kita uh, akan lihat perkara tersebut dan dan paling menarik sekali bila kita conclude kepada ketiga kedua-dua perkara tersebut, we have to admit that there are skill set replacement yang perlu dihadapi oleh kita. Alright, the first one is the human versus automation. Alhamdulillah lah kita ni sebab pensyarah tapi betul menarik juga kata Tuan tuan Aziz tadi satu hari nanti kemungkinan besar universiti ni dia jadi macam Shopee ataupun Lazada you tak perlukan physical building you just need a portal even though hari ni pun dah ada portal tu Sifu Sifu you buka portal Sifu Sifu tu you boleh pilih dan you boleh bukan belilah you boleh you boleh yang kata apa you boleh get the service from the lecturers untuk mengajar you kursus-kursus tertentu matematik sains dan sebagainya uh, sifu.com alright so they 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 don't have to they don't need to have the the building uh, mereka cuma kena ada uh, online platform then they sell the expertise dan kemungkinan besar juga universiti akan jadi begitu satu hari nanti if we are towards on the online learning then there are one article daripada BBC BBNC tak salah saya yang yang bercerita tentang the university without wall kan university ada tapi dia tidak ada building university dia online that it was many dan dia sebenarnya diuruskan oleh pentadbir-pentadbir saja you bayangkan pendaftar you dia jadi pentadbir, dia nak pakai je kan saya katalah Puan Zulaini lah dia kata Puan Zulaini dia dapat 5 star 5 star lecturers uh, Encik Ahmad Adi mungkin 4.5 star jadi dia based on rating so bit hargalah mungkin uh, pay, apa sejam untuk uh, Puan Zulaini RM250 untuk Encik Ahmad Hadi mungkin RM200 so you want the quality or you want to get the cheapest one So satu hari nanti dia akan jadi macam tu. So we will, we will become the Lazada and shopping for next for for for, for future lah. Kan? Jadi dan itu yang dikatakan sebagai orang kata apa on demand tu tadi. Alright. So bila kita lihat kepada perkara tersebut, there are the displacement effect and incoming effect macam saya katakan tadi. Bila uh, berlakunya perubahan aspek teknologi, mesti ada benda yang akan uh, terpaksa di dijumutkan dan you will face up the incoming effect dan ini sangat-sangat berkaitan dengan workforce and industry demand. Jadi sebab itu kita, kita we need to address this dan menarik sekali bila saya uh, sempat bersembang dengan seorang sahabat saya lah eh daripada Cisco tahun 2019 waktu ni berlaku sebelum Covid lagi. Saya ingat pada waktu tu pada bulan pada bulan 3 tahun 2019 It's a very uh, a small talk uh, dengan seorang dengan sahabat saya ini Marcus Lim daripada Singapore. Dia kata apa? Dia kata apa Dr Syam? Saya tanya dia satu soalan saya tanya dia. Marcus, how do you see that the students um facing all of these challenges eh? For example, uh when we talk about the human versus automation, we are talking about the apa the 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 the, the effects of uh the incoming and displacement effect. Dia kata apa? Dia kata, "Doctor, there are three things you need to be very uh careful." Dia kata number one, dia kata apa? The soft skill. Soft skill kan keupayaan pelajar kita untuk meng, untuk ada soft skill. Soft skill macam mana? Soft skill yang contohnya macam interpersonal, soft skill uh, soft skill yang melibatkan ethics, soft skill yang melibatkan digital skills. Dia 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 are the soft skill. Yang kedua kata is the foundation skills. Ilmu ilmu khas, ilmu ilmu asas. Uh, dia kata ilmu ilmu asas yang perlu dikuasai oleh pelajar. And the third one is the most important one. Interactive skill yang melibatkan oral and written. Pelajar-pelajar able to speak, pelajar-pelajar able to write. So these are the three things yang you should address to ensure that the student can be always ready. Tapi itulah kan, kita kalau kita reflect pelajar-pelajar kita, somehow or other, the soft skill and foundation skill, something that they can grasp. Communication skills normally is very difficult. Kita perasan tak itu berlaku kat pelajar kita? Somehow kadang-kadang pelajar-pelajar kita, they have the big idea They have a brilliant idea Tapi they would able to speak and write Itu je kelemahan kita sebenarnya Betul tak? Kan kadang-kadang kita lihat pelajar-pelajar uh, Bila dia bertanding dengan rakan-rakan uh, negara luar kan Yang lain tu produk dia biasa je Just a matter of they able to speak but how about kita pelajar-pelajar kita di Malaysia i'm not talking about your item itself we are talking about the whole uh, students at at Malaysia kan kita kata student kita mampu tak bercakap ataupun menulis dengan baik okay so that that that's a thing okay so kalau pelajar kita boleh menguasai skill set ini then kita kena buatlah so dan ini ni tidak boleh dilakukan dengan conventional approach uh, we need to address this with a different approach Okay, sebab itu kita lihat bahawa uh, the outcome-based education uh, is very important to ensure that um, we can address um, these types of matters. Alright, kalau kita lihat kita, sebab itu kita, I think that most of us believe that the outcome-based education is not only about the documentation but what is our, orang kata apa, the, the drive and also uh, how does this outcome based education should be looked at uh, bukan hanya sekadar documentation semata-mata so then baru orang faham dan tahu kenapa dia nak kena buat outcome based education Okay so sebab itu saya kena kaitkan juga dengan MQF 2.0 sebab ini perkara yang kita kena address i think that most of you is the dekan uh, timbalan dekan uh, timbalan pengarah dan sebagainya so i think that every each of you Have your task looking at your curriculum as a whole. So, there are three majors in uh, three major changes in MQF 2.0. The number one is they want to enhance the competency of the academics and also the vocationals education mm -hmm. and training. What we call here before as a tvet Can okay. look lihat framework yang ada MQF. it learning akan domains ataupun MQF 1.0 just focus on the academic sahaja but now they try to uphold academic and tvet as a one parallel line sebabkan itu bagi bagi pelajar-pelajar yang uh, mungkin tidak tidak cemerlang akademik mereka tetapi dalam bidang tvet mereka bagus they have a pathway untuk melanjutkan pengajian mereka di institut pengajian tinggi. Right, contohnya kan? Contohnya lah, ada pelajar dia ambil SKM 1, 2, 3 dia bekerja 5 tahun dalam bidang tersebut. Dia boleh apply apa? Dia boleh apply APEL A. APEL admission untuk masuk pusat pengajian tinggi. Dengan kelayakan dan pengalaman bekerja dia dan dia diiktiraf. Bila dia ambil APEL A, kemudian dia boleh mohon APEL C credit assumption berdasarkan kepada pengalaman. Maksudnya, elok-elok tempoh pengajian tersebut tiga tahun, dia boleh tamatkan tempoh pengajian tersebut dalam tempoh yang sangat singkat. Dia boleh dia boleh dia boleh buat credit assumption 30% from the curriculum. Ha, contohnya kalau dia ada 3 tahun, dia mungkin boleh habis 2 tahun setengah for example. Dan pelajar-pelajar itu boleh dapat diploma ataupun degree ataupun uh, master ataupun PhD dengan lebih cepat. Dan hari ini paling menarik tuan-tuan dan perempuan, nak buat PhD tak perlu buat macam mana conventional PhD. Diorang boleh buat PhD dalam bidang. Contohnya lah kan, Siti Nohaliza lah yang contoh. Siti Nohaliza kalau you suruh dia pakai SPSS, tak siap lah thesis dia. Betul tak? Tapi dia buat PhD dalam bidang dia. Maksudnya dia perform the concept, Is proven dan sebagainya Skill set dia ter, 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 terserlah dan sebagainya Dan dia boleh dianugerahkan PhD Dengan syarat-syarat tertentu Now doing PhD is not as Macam dulu-dulu One way PhD okay, Contohnya lah Macam M. Nasir Nak bagi dia PhD They can use the expertise Fulfil the requirement And dia boleh dapat doktor dalam bidang tersebut So kalau, kalau you all rajin You all boleh baca program standard master And PhD yang terbaru ini There are lots of flexibility PhD tu boleh datang daripada pelbagai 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 bentuk, pelbagai jenis PhD yang bukan sahaja bersifat konvensional. Dan bila kita lihat kepada upholding the TVET tadi tu bermaksud TVET dah penting lah. Dah jadi semakin penting dan peranan kolej politeknik, college uh, kolej uh, KUPTM, KPTM menjadi semakin semakin penting lah. Dan disebabkan itu juga Alright, kita fikir dan disebabkan itu juga mereka berpendapat bahawa there are, there are, there are needs to have the ASEAN qualification reference framework supaya skill set yang ada di Malaysia, di Malaysia setara dengan negara-negara Asia. Disebabkan itu, curriculum di Malaysia boleh di apa boleh berlakunya uh, staff mobility ataupun student uh, inbound ataupun outbound kerana kita memiliki uh, uh, kita memiliki qualification framework yang setara. Contohnya lah kan, pelajar daripada China nak datang ke Malaysia belajar. Easily they can come in. Because of what? Because of we have the ASEAN qualification framework. Pelajar daripada Malaysia nak pergi Indonesia. Boleh tak buat credit assumption? Boleh buat credit assumption. Pelajar daripada Malaysia nak pergi Filipina, nak pergi Brunei. Boleh buat, tak ada masalah dan kalau kita nak bekerja pun boleh juga because of what? because of we having the same skill set yang kita boleh setarakan daripada segi apa daripada segi keputusan grade kita dengan apa yang diperlukan oleh syarikat tersebut so meaning that the changes of MKF 2.0 is just not only talking about the outcome we are talking about the ecosystem that allows uh the flexibility in education that to expand the employability dan juga the sustainability of the program academic uh, jadi itu yang saya katakan we need to understand the gist of it. Kalau tak kita akan rasa macam dokumen dokumen dokumen. Right? Dan ini saya rasa saya tak nak, tak nak tak nak cerita panjang because of kita yang ini lebih kepada hmm. IT nak most of you dah faham. Dan ini saya sahaja, sahaja, lukiskan the transition sebab saya adalah orang yang mengalami transition tersebut. So I like to just to illustrate the transition. Dan sebenarnya tuan-tuan dan perempuan Ini cerita sejarah sikit lah eh Sebelum ada MQF Ataupun sebelum ada Malaysian Qualification Agency Kita sebenarnya ada lembaga akreditasi negara betul tak? LAN Dulu kita panggil LAN kan? dan pada waktu itu LAN adalah satu badan yang mengawal semua dokum, uh, semua program-program yang berada di Malaysia betul. But pada waktu itu mereka ini tidak ada framework seperti mana yang ada sekarang. Jadi the first framework sebenarnya di di uh, has been produced by Mohe. Sebab tu you akan jumpa Mohe 9 learning outcome domain. That is the first framework yang dikeluarkan. Uh, sebelum keluarnya MQF ini outcome domain daripada MQA. That is the first framework. Cuma tinggal framework tersebut tidak didokumentkan. Ia hanyalah dokumen perkeliling tak salah saya Dan dokumen tersebut uh, digunakan untuk uh, diberikan kesetaraan bagi semua program-program akademik yang dibangunkan di Malaysia menggunakan satu kerangka yang yang standard. Tetapi pada tahun 2000 2007-2008 uh, The MQA has been established Daripada LAN kepada MQA Then they came out with the MQF 8 landing outcome domain Yang kita kena pakai Daripada tahun 2008 tak salah saya Sehinggalah tahun 2018 uh, Dekat situ yang ada ISGPE Dan sebagainya Dan sebenarnya MQF 2.0 has just started on on June tahun 2019. So June jumpa June dah setahun sebulan lah. Alright yang kita gunakan MQF 2.0. Okay just a matter of the MQF 2.0 dia mereka menggunakan cluster dan juga learning outcome domain. Okay so these are the changes ataupun perubahan yang berlaku daripada Mohe ke MQF 1.0 ke MQF 2.0 just a little slightly apa uh, kata apa the information about how does it change uh, walaupun kita kata ini perubahan tapi perubahannya tidaklah sangat ketara uh, pada pada saya ini tidak sangat ketara just a matter of how can you maneuver uh, daripada yang lapan daripada lapan kepada beberapa uh, PLO lah dan dan yang paling penting sekali adalah bila kita nak merangka curriculum alright So kita dah tahu dah peranan MQF 2.0. We need to understand that how can we design our program level, the course level, dan sebenarnya untuk kerja individu itu, they have to see the learning outcome, they have to see the student portfolio, they have to prepare the assessment and evaluations, they have to construct the questions, they have to need to have the lesson plan, the GSU, the SLT and everything. It's a complete package bila kita nak bila kita nak bila kita nak jalankan sesebuah program. Alright. Dan dan disebabkan itu, alright, dan disebabkan itu ada empat learning outcome yang kita kena faham. Alright, empat learning outcome yang kita kena faham. Alright. The first learning outcome kita panggil sebagai program education objective in which yang kita akan measure empat hingga lima tahun. Jauh lagi lah. Alright. Yang paling cepat adalah kita perlu assess program learning outcome upon graduation ha, Iaitu habis 3 tahun kita kena tengok Macam mana pelajar-pelajar kita ni Yang ketiga Is the course learning outcome yang mana pensyarah-pensyarah Kena buat according to their course Yang keempat Is a weekly ataupun topic outcome Setiap minggu achieve tak achieve There are, there are four levels of learning outcome Bermaksud daripada makro Ke micro learning outcome Jadi ini yang kita kata Kalau untuk pentadbir-pentadbir Macam you all ni most of you are the pentadbir Yang, yang mentadbir sesuatu uh, Curriculum dan sebagainya Tugas yang paling berat adalah Untuk melihat Program learning outcome dan juga Program educational outcome Tugas untuk course learning outcome ni Dipikul oleh pensyarah-pensyarah Yang mengajar kursus tersebut Bermaksud kalau kita salah buat dekat program linear outcome ataupun program education objective course linear outcome dengan weekly topic pun akan salah juga. Sebab itu kalau kita kata the design of the program dia tak boleh guna kaedah bottom to top. Tak boleh. Dia kena guna kaedah top to bottom. Bermaksud design the program education objective, design the program outcome dan baru turun kepada kursus-kursus. Jangan Dia macam ni tau Bila you buat daripada kursus Pergi ke atas Ingat tak Dia akan jadi kerja patching Dia patching tau maksudnya Akhirnya ada kursus kecil I nak patch, patch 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 Kemungkinan besar Bila you patch tu Ada benda-benda yang tak align And you won't get what you want Betul So you Apa yang you buat You akan buat alteration And modification bila you buat alteration and modification The design of the program Is something that you need to address According to the Micro issue nah, Sebab tu kalau kadang kita lihat Bila kita buat macam tu Apa yang berlaku? You akan patah balik dekat staff banyak kali Faham tak? You rasa tak okay je You patah balik kat staff Staff buat Naik atas balik Lepas tu you comment tak okay Patah balik Dia akan jadi macam tu Dia akan jadi banyak kerja-kerja yang orang kata apa review and checking tu tak berlaku dengan baik alright sebab tu you can start from the top the top meaning that you have to decide what you want bila you want, you have to decide what you want bermaksud your mindset have to kenapa you kena reformat you punya thinking maksudnya bila buat saya curriculum bila buat program baru you kena ada the whole concepts of the program dan kalau boleh tengok program sedia ada how does this program can be reflect into the into your semakan curriculum uh, itu baru betul berlaku itu baru betul akan berlakunya semakan curriculum so my advice to the faculty uh, to the faculty eh kalau boleh gunakan approach top to down Okay you have to decide what you want first sebab itu kalau kita tengok pada John Biggs kan John Biggs kan, siapa-siapa pernah baca John Biggs dia cerita pasal constructive align kan saya baru contact dia 2 minggu lepas umur dia dah, dah 86 tahun lah dia kata apa? the end of minds bila dia kata the end of minds apa yang kita nak betul, we have to project apa yang kita nak dan bila kita tahu apa yang kita nak how to get there itu yang kita panggil sebagai design backward Ah, kan jadi Barulah curriculum tu boleh dilakukan dan boleh dihasilkan dengan mantap Okay sebab tu tuan-tuan dan perempuan saya tak nak bawa you all take, Sebab tu saya tak nak bawa tuan-tuan dan perempuan tengok terus kepada assessment Sebab kalau kita tengok kepada assessment and delivery Without understanding this You akan lakukan same mistake juga Kita akan reinventing the same mistake Seperti mana yang kita lakukan So we need to strengthen our fundamental uh, Concept about OBE ni dulu Okay. Bila saya kata top to down Ini saya tunjuk satu contoh pada tuan-tuan dan perempuan lah These are the examples of the academic blueprint Yang dijalankan di UITM before we ask them to design their course Maksudnya mereka kena buat academic blueprint These are the blueprint how they can map Uh, the MQF, how they can map through the taxonomy, the discipline, the functional, the verb, the assessment method, the delivery. So bila kita ada yang ini, bermaksud kita dah tahu dah apa yang kita nak. Jadi bila kita bagi pada pensyarah-pensyarah kita, pensyarah-pensyarah kita boleh gunakan blueprint ini sebagai kompas untuk mereka lakukan di peringkat kursus masing-masing. Ha, uh, jadi memang kalau mana-mana uh, universiti-universiti IPTA ataupun IPTS yang jemput saya sebagai uh, untuk bangunkan curriculum, these are the first step that they have to do it. They have to crack their mind to think about it. Uh, jadi ini yang kita panggil sebagai accessible blueprint. Okay. Supaya kita mendapat gambaran the bird eye view apa yang kita nak. So bila kita dah ada yang ini, maka mudahlah untuk kita construct our program aims, our program education objective and also our PLO. Ah, okay. So, jangan risau. Nanti saya akan sharekan this uh, slide. Saya tuan-tuan perempuan kena tengok dekat itu kan. So, tetapi these are the things yang saya katakan everything need to be by design. Ini yang dimasukkan oleh John Biggs. Maksud dia kata apa? Everything need by design. It cannot be by chance. Okay, kan? Pernah tak saya bagi satu contoh lah tuan-tuan dan perempuan. Contohnya. Ha, sekejap. Stop sekejap. Contohnya lah. Dekat depan saya tu ada longkang. Betul? Ada longkang. Kalau kita ikut perasaan kita, kita kasih kita boleh kita boleh lompat longkang tu. Betul tak? Dan kita cuba lompat. Malangnya tak sampai. Dan kita jatuhlah longkang tersebut. Betul? Because of what? Kita assume that kita boleh lompat. Tapi kalau kita kata, okay, ada longkang, longkang ni berapa kaki? Dua kaki, kan? Okay. <laughs> kalau pakai kain sangkut, <laughs> kalau pakai kain sangkut, kalau pergi solat Jumaat, malas nak lalu jalan nak jalan shortcut, lalu longkang kan? Kalau lompat sangkut lah. Alright, so kalau kita nak, kalau kita gunakan by design, kita nampak longkang, kita cuba ukur longkang, kira berat kita, boleh tak kita lompat? Of course kalau kita tak yakin nak lompat Kita tak akan lompat Because we know what are the consequences Betul? Jadi That's the reason why everything need to be By design Betul tak? Kena Kena by design, oh kena practice dulu <laughs> Kena practice dulu Practice lompat longkang Alright? So dia begitulah So kalau kita relate dengan kehidupan kita Macam tu juga Betul tak? Ada tak orang masak by chance? Boleh. Tak ada masalah. Tapi mungkin ada here and there yang tak tak kena kan. Tapi kalau kita masak by design, kita dah letak okay. Masak bawang tu berapa ulas, kan halia tu berapa banyak, kari tu berapa apa berapa sudu, ikan tu kena kerat macam mana. Everything must be by design. Barulah dia cantik. Barulah dia kemas. Barulah dia betul-betul dimas boleh dimasak dengan baik kan okay. dia ada dan dan perkara ini yang kita kata we need to have some kind of uh, kata apa penelitian lah terhadap perkara tersebut kan okay. alright so macam mana kita nak break sekejap ke we take some coffee we tak kita break sekejap dalam um, about, yeah. about um, 10 so minutes boleh saya tanya sikit tak Okey ah, boleh, boleh, juga kalau tanya dulu sini kan boleh juga um, alright. Uh, berkenaan dengan uh, apa tadi? Um, dokumen blueprint tu ya. Yeah. program blueprint tu. Uh -huh. okay, itu guide dia untuk uh, assessment itu. Itu just as a guide ke atau memang standard dia? As sebab a guide. Saya, as a guide. Uh, sebab saya tengok kalau macam dari segi practical skill tadi, uh -huh. uh, untuk practical skill diletakkan sebagai um, observation yeah observation observation kan ha -ha. Okay, dan sebelah dia tu uh, teaching method dia adalah demonstration kan ya yeah, betul betul okay. uh, so maksudnya uh, just as a guide kalau katakan kita buat uh, practical test ke kita boleh uh, any kind yang uh, yang relevan lah kan ya yeah, betul betul okay. boleh anytime okay. alright anytime uh, boleh okay. so it just a guideline lah maksudnya there are some uh, there are some kind of flexibility in terms of choosing eh uh, misalkan macam yang saya senaraikan ni tadi adalah uh, satu program yang dia punya practical skill dia tak banyak about uh, 5 to 10%. Jadi dia gunakan observation. Jadi kalau nak lebih cantik, nak lebih cantik eh kita letakkan kita punya academic blueprint tu dengan program standard letak sebelah-sebelah. Dan kita akan nampak what what we can have, what we should, what we don't have, what what we nice to what what nice to have, what nice not to have. Uh, jadi kita boleh buat begitu juga. Sebab tu kadang-kadang saya kata saya, saya, cakap dengan apa dengan dengan pembangun kurikulum saya kata ada beberapa dokumen yang kena ada dekat tangan kita. The first one, the MQF 2.0. Number two, good guideline practices uh, for assessment. Lepas tu satu lagi satu lagi uh, guideline is a guideline pembangunan reka bentuk kurikulum dan juga program standard. So kalau ada beberapa dokumen asas dan saya rasa dokumen asas tu saya dah masukkan dalam padlet kita you pegang dokumen asas ni I think that you can have this uh, academic blueprint uh, kan okay. alright ada soalan lagi okay thank you prof welcome alright by design dapat reduce error betul by design dapat reduce error correct absolutely correct okay okay macam ni kalau betul macam tu kita kita take 10 jap take 10 Okay, sekarang ni pukul 11.05 minit. Kita patah, kita datang balik ke sini dalam pukul 11.15. Right, we take a short break. Alright. Okay. Okay, thank you. Okay, Alright. Prof. Thank you. Okay. InsyaAllah kita akan mula balik sekejap lagi Tiga puluh saat lagi Haa, uh, tiga puluh saat lagi <laughs> Hari Jumaat ni kita kerja-kerja kita kan Haa, uh, itulah, uh, itulah Asal plan cadang asal plan itu kan kita buat weekdays betul. Jadi jadual tu uh, Jadual weekdays lah sikit eh, kita tak ubah hari tu Lepas pandang nak ubah yang untuk weekend Jumaat hari tu Macam tak uh, terlalai -ter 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 sikit <laughs> Tak apa, tak apa kita kita, okay. pun, kita pun, tak sangka kan. Hmm. InsyaAllah kita boleh lah kita. Jangan lupa sempurna Sabah awal solat Jumaat. Ah, sempurna, buku, buku, apa kena keluar tu? tak <laughs> <laughs> apa, kita kita faham boleh boleh boleh, uh, boleh, boleh uh, tak uh, tak uh, lah. kita pergi pelepasan awal lah kan. Oh, okay. Okay. Terima kasih. Boleh ah. boleh insyaallah kita boleh adjust eh. Boleh boleh bincang. <laughs> boleh bincang, <laughs> boleh Ya. Yeah. Okey, dah ada boleh teruskan insyaAllah allah Alright, okey. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Kita kembali kepada sesi seterusnya. Okey. Bila kita sentuh pasal uh, blueprint tadi, ada orang tanya saya, Dr. Syam, kita nak buat yang mana dulu? Nak buat program education objective dulu ke? Nak buat PLO dulu ke? Nak buat program AIMS dulu? Betul tak? Kita kita selalu ada soalan-soalan macam ni. Berdasarkan kepada pengalaman saya, senang untuk buat program learning outcome dahulu. That's my advice. Sebab apa saya kata senang? Sebab bila kita buat program learning outcome, ada beberapa perkara yang kita kena lihat. Yang pertama adalah learning outcome domain tu ada berapa? Okay, bila kita bercerita tentang learning outcome domain ni, kalau kita lihat kepada cluster, dia ada lima cluster dan juga dia ada beberapa attributes yang boleh dipecahkan. Jadi kalau di uh, college masing-masing you gunakan berapa? PLO. 8, 10 atau 11? 11. 11. Okey, kalau 11 saya pendekkan sebelas. cerita saya lah. Alright, kalau 11 saya pendekkan sebelas. cerita saya sebab kalau kita pakai 11 bermaksud kita akan ada 11 PLO, betul? Dan ketika kita nak bangunkan PLO kita, sebenarnya daripada sini sebenarnya kita dah start to construct our verbs. Betul tak? Jadi kalau tuan-tuan dan perempuan boleh lihat dekat sini The verbs of apply, provide, demonstrate adalah verb-verbs yang menunjukkan median bagi program tersebut Sebab itu pemilihan verb itu kena bermula daripada program lagi Kan jadi sebab apa? Sebab ini adalah tahap ataupun kompetensi yang kita nak capai kepada pelajar-pelajar kita Alright bila kita dah tahu verb apa nak pakai dan kita akan sesuaikan dengan learning outcome domain yang kita nak sasarkan. Okey. Cuma kalau kita perasan, okey kalau kita perasan learning outcome domain yang ada bersifat discipline based dan juga generic. Jadi apakah domain yang bersifat discipline based? Contohnya knowledge, cognitive skill, practical dan juga Uh, numeracy skill biasanya kalau kita baca pada descriptor tu dia akan kata apa? Related to the fields and areas. dia akan cakap macam tu. So meaning that this is something that your it can become a part of you punya body of knowledge lah. Tapi kalau kita lihat contoh macam interpersonal, personal, communication, leadership, ethics, entrepreneurial, itu sifat dia lebih kepada soft skill. Okay. Jadi yang itu boleh disesuaikan dan dipadankan mengikut kepada keunikan program masing-masing. Okay. Sebabkan, disebabkan itu nama program kena reflektif dengan PLO yang nak dicapai. Contohnya lah you kata Dr. Syam tapi saya punya entrepreneurial tu is more like on the discipline base. Then you have to tweak the designs of the PLO towards on the towards on the field. Jadi this one play a creativity from for each program developer. Adakah setiap program di KUTPM ataupun KTPM perlu ada PLO yang sama? Not necessarily. The best one is yang terbaik adalah untuk memiliki PLO yang berbeza-bezalah disebabkan program itu unik kan? Program itu unik. Cuma kalau kita nak dapatkan kesetaraan ataupun kesamaan itu dari segi aspek kursus-kursus universiti, kursus-kursus fakulti yang itu kita boleh samakan. Alright, tapi dalam pembangunan PLO itu tidak boleh diambil kira lah. Jadi bila kita dah ada PLO, baru kita boleh bangunkan program educational objective. Alright, jadi dalam pembangunan program educational objective, kena ada sebelas elemen tersebut yang diterangkan secara eksplisit. Ha, eksplisit eh. Jadi ada orang tanya saya, Dr. Syam, boleh tak kalau saya nak buat PEO saya di antara tiga hingga lima? Boleh, tak jadi masalah. Sebab semakin banyak penyataan yang dikeluarkan, kita harus membuktikan uh, penyataan tersebut dengan evidence-evidence yang ada. Jadi macam contoh saya ni, it's a real program daripada program Faculty of Education, kami bercadang untuk gunakan tiga sahaja berbanding lima. Ha, jadi kalau you all nak pakai empat boleh, nak pakai lima boleh tapi kalau tanya pada saya boleh tak buat enam, saya tak galakkan. Kan tiga hingga lima tu adalah satu jumlah yang munasabah lah untuk menghasilkan program Educational Objective Okay Dan bila kita buat program tersebut Dan maka bila kita dah ada program Educational Objective Dah ada PLO Dan kita akan boleh hasilkan satu program blueprint Kan, pemetaan uh, PLO kepada kursus-kursus yang dibangunkan Dan ini sebenarnya tuan-tuan dan perempuan memerlukan uh, negotiation, perbincangan, diskusi bagaimana pemetaan ini boleh dilakukan dengan adil dan saksama. Ha, dekat sini yang saya katakan bila nak bagi pada kursus-kursus ni kita dah kena tahu dah yang mana apakah pemberat kursus-kursus ini dan kalau kita lihat uh, kalau you lihat ada domain yang saya ber, yang saya petakkan itu adalah domain-domain yang mana diuji lebih kerap dan juga dipetakan kepada kursus yang lebih banyak. Kerana apa? Ini adalah core of the program. Okay, core of the program. Bermaksud bahawa program ini memfokuskan pembangunan, pembangunan cognitive skill, pembangunan entrepreneurial dan juga ethics di dalam kurikulum tersebut berbanding dengan skill set-skill set yang lain. Bukan bermaksud skill set yang lain itu tak penting. Penting cuma tinggal yang ini diberi penekanan yang sangat banyak ataupun lebih So dalam kalau kita kata dalam kata lain kita panggil dia sebagai dominant program learning outcome. Dan mana kita akan beri tumpuan lebih banyak dan kita akan asah dia dengan penuh uh, dengan latihan dan sebagainya. So itu maksud dia. Jadi ya. boleh tanya ke prof? Ya silakan. Okey. Ah uh, boleh tahu tak uh, program ini ni prof uh, untuk uh, program apa yang Oh Okey bagus soalan ni. Ini merupakan program uh, Fakulti Pendidikan uh, dalam bidang uh, Ia adalah Master of Visual Art Education uh, Ini program master lah, Master for Visual, Visual Art Education Yang mana guru-guru yang mempunyai uh, degree uh, in education Yang ingin melanjutkan pelajaran di peringkat master Jadi ini adalah salah satu program yang ditawarkan Okay, uh, saya uh, ada uh, program kami di KUVDM mm -hmm. Mm -hmm. uh, baru lepas saja <coughs> di, di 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 semak oleh mm -hmm. panel luar mm -hmm. uh, dan dia mengatakan bahawa program kami ni uh, lebih kepada kognitif. Alright. Mm -hmm. Jadi uh, kurang dari segi uh, uh, psychomotor right. Okay Jadi uh, dan kami uh, fakulti kami, uh, kami program kami ni yang lebih kepada uh, program <coughs> uh, Business IT. Faham? Okay. Faham. Jadi uh, uh, dari segi bila dikatakan uh, kurang psikomotor tu sebab adakah memang sepatutnya macam mana? Sebab okay. kita dah start lebih kepada kognitif tu. Faham. Okay Puan uh, apa yang saya boleh advise yang pertama adalah melihat kepada program standard. Okay dalam program standard ada body of knowledge. As long as you cover the body of knowledge the taxonomy domain is something that you want to measure. Jadi perkara pertama yang perlu dilihat adalah adakah program tersebut berjaya menjawab kepada body of knowledge yang diperlukan. Jadi kalau ada is supposed to be doesn't doesn't show the problems lah. Cuma tinggal mungkin the area of concern itu merujuk kepada selain daripada pembangunan kognitif dilihat mungkin ada sedikit kepentingan terhadap practical skill. Cuma tinggal adakah kursus tersebut memerlukan practical skill tersebut. Kan that's the question. So kalau misal kata kalau kita boleh justify according to the needs of the program dan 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 juga tumpuan program tersebut kita bolehlah berikan maklum balas kepada auditor tersebut. Maksudnya program ini mungkin tidak program ini ada mempunyai practical skills dalam dalam kadar berapa peratus tetapi penekanan diberikan lebih terhadap skill yang lain dirasakan penting berdasarkan kepada apa? Berdasarkan kepada round table discussion dengan industri ataupun round ataupun berdasarkan kepada maklum balas daripada uh, daripada apa alumni dan sebagainya. So you can justify uh, based on that. Okay, terima kasih Pak Sama. Alright. Sebab uh, yes. Silakan. Okay. Uh, berkenaan dengan total tu uh, mm -hmm. total uh, uh, kalau kita tengok kat sini yang dok, uh, doktor uh, uh, letak dalam kotak tu uh, yang mana 5 dengan 6 kan okay? Uh -huh. so ada yang terdampak min, minimum dia 2 3 dan total cost kat situ cuma 13 uh, kalau katakan macam saya ni uh, total cost mm -hmm. saya ada dalam 36 kan alright okay? Ini ada percentage ke untuk oh. kita uh, kita dapatkan dia punya total tu Soalan favorite ha. ni oh, yeah. <laughs> Soalan favorite ni. Orang akan tanya pada saya doktor untuk setiap PLO tu berapakah minimum percentage yang perlu dicapai. Ini saya yeah. tak, ini tidak terdapat dalam mana-mana program standard eh. Ini tak, tidak terdapat dalam mana-mana uh, kata apa garis panduan dan sebagainya. Tapi yang saya katakan ini adalah berdasarkan kepada pengalaman saya uh, melihat daripada aspek pengujian saya melihat jika kursus itu, uh, jika sebaik-baiknya program itu boleh dipertekan di antara minimum 5%. Minimum 5% bermaksud ada kebarangkalian uh, kebarangkalian uh, skill set itu diuji lebih daripada dua kali. Alright, lebih daripada dua kali. Maksudnya minimum uh, it is not is not going to be is not going to be one times testing lah. Contohnya lah you kata Uh, untuk sahaja ENT daripada 30 subjek hanya dipetakan satu sahaja. So you tak boleh measure sebab you hanya berikan satu peluang sahaja kepada pelajar untuk uji keupayaan mereka. You should be more than one. You should be better to have more than two. Jadi kalau untuk program uh, degree ataupun diploma 5% dalam kiraan saya you boleh you boleh peta dalam dua ataupun tiga kursus dengan minimum 5%. Alright so kita kita cerita tentang the probability on testing. Ha let's say katakan kalau kita letak 3 kan ha uh -huh. uh, bila kita measure dia punya PLO tu uh, student just achieve an uh, dua dua PLO saja. An uh, dua okay. uh, sorry dua uh, dua subject saja, dua kursus saja. Uh, apa kan. Maksudnya satu satu subject tu uh, dia tak achieve dia punya PLO. Tak hmm, apa ke? Tak tak apa tak apalah maksudnya kita dah design the program have that PLO jika pelajar tu tak achieve is the what are the intervention should be happen lah mungkin juga perlu berlakunya penyesuaian daripada assessment daripada segi kursus so that one tak apa tak jadi masalah okay. Prof nak tanya soalan sikit Prof? Ya yeah, silakan Saya Shazli ya baru-baru uh, uh. ni uh, saya ada buat lah mapping untuk yang ni ya untuk hmm. ni jadi saya minta semua ni kita mapping at least uh, setiap uh, level tu mesti ada tiga maksudnya tak boleh kurang daripada tiga cuma kadang-kadang kita jumpa macam ada cluster-cluster yang kita susah nak mapping sampai Betul. mungkin dapat dua saja. so macam mana eh? Okay. Alright, uh, mapping ni pun ada ada orang kata macam ni, Dr. Shah macam mana you mapping eh? Uh, macam mana you you decide tiga PLO, dua PLO, satu PLO, betul tak? Kadang-kadang kita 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 keliru kan, kadang-kadang macam satu unit kredit ni berapa PLO yang boleh? Dua unit kredit ni berapa PLO yang boleh So saya tak kat Yang ini bukanlah daripada mana-mana Garis panduan tapi I consider as a best practice Kalau amalan Baik di UITM Apa yang kita buat adalah Satu unit kredit boleh dipetakan kepada dua PLO Alright Dua PLO eh uh, Dua unit kredit kita boleh petakan Antara dua, uh, dua PLO Tiga unit kredit kita boleh petakan Tiga 4 unit kredit boleh peta dalam 3 hingga 4. Okey, kenapa kita kata begitu? Sebab a uh, setiap a uh, setiap kos linear AKM ada 40 SLT hour. Betul? Jadi kalau kita ada 3 jam, kita ada 120, betul? Mungkin kita, dan kita boleh berupaya berikan 3 PLO untuk satu kursus. Jadi mungkin satu PLO tu boleh dapat 40 40 40 lah, 120. Walau bagaimanapun 40-40 itu tidaklah semestinya perlu diikut secara teratur Kan mungkin ada sum of the PLO tu maybe less than 40 Mungkin kita kata 20, 20-60 ha, Tapi secara logiknya untuk 3 jam kredit memang kita boleh petakan kepada 3 PLO ha, So so bila kita buat macam tu So kita boleh well distributed kita punya kursus dengan baik ha, Tidak adalah kursus yang 3 jam yang ada 2 PLO ataupun kadang-kadang empat -kadang PLO ataupun satu PLO. Ha, jadi kita boleh seragamkan di situ. Hmm. Okay, ini best practice kan. Eh. Ini dia tidak terkandung dalam mana-mana dalam mana-mana apa garis panduan lah. Cuma saya belajar daripada apa daripada otai-otai MQA kan. Jadi mereka memberikan formula-formula sedemikian lah. Ha, kan. Jadi saya saya pun banyak juga belajar dengan mereka-mereka ni. Alright. Ha, Salah satu cikgu saya tu itulah Allah al, al apa Allah ya almarhum al al Tuan Haji Nazri tu cikgu saya lah dia tu. Ha uh, kan. Jadi this ada the, apa the, the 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 context. Alright. <clears throat> Sebenarnya kalau untuk program degree ataupun diploma dia tak susah sebab you ada banyak kursus. Ha, uh, dia yang susah tu bila masuk program master tu. Ha, uh, dia sikit, dia tak banyak kursus. Kadang-kadang kursus dia kurang daripada 15. Ha, kan? Jadi kalau tetapi cabaran juga untuk kursus diploma dan negeri kerana kita ada MPU, kita ada kursus elektif, kita ada kursus universiti. Ha, itu yang kadang-kadang kursus untuk program ataupun kursus untuk core disiplin itu tinggal sikit je. Yeah. Ha, kan? Jadi itu yang yang selalu berlaku. Alright. Kenapa ini sangat signifikan? Okay, kenapa ini sangat signifikan? Sebab dalam nak membangunkan program aims kita perlu tahu apakah keunikan program kita. Jadi keunikan program kita ini boleh dikenal pasti dengan blueprint yang saya tunjukkan ini. Maksudnya the strength of the curriculum. Jadi kalau kita perasan, so I'm not so sure whether the KUTP, uh, KUTPM ataupun KTPM menggunakan program aims ataupun tidak. Tetapi DUITM kami menggunakan program AIMS As our vision of the program Jadi memang ada dalam educational program standard Tahun 2014 bercerita tentang program AIMS What are the best formula to construct the program AIMS? Ada tiga je, simple je The philosophy, the purpose and the rational Okay, the, the philosophy, the purpose and the rational Jadi macam mana saya formulate kalau the philosophy itu I extracted from the higher education provider philosophy, vision and mission. Jadi dekat KUTPM dengan KTPM, what is your vision and mission? Yang itu yang you ambil. Jadi macam dekat UITM, kami kata every individual has the ability to attain excellence through the transfer of knowledge, bla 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 bla. Tapi saya ambil sikit je, extract dia Saya ambil sikit je. Kemudian, yang warna hijau tu, and the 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 program aims to nurture what? Celekatkan situ knowledge, creative, innovative and ethical visual educators bermaksud I'm extracted from the academic blueprint in which dominant skill set of the program you need to refer to your PLO dan bila saya refer kepada PLO saya tadi yang dominant tadi adalah apa? cognitive skill, ethics and entrepreneurial skill. Ha, jadi itu you punya you punya purpose. Dan yang warna orange itu you I'm I'm extracted from the National Education Blueprint sebab kebetulan program ini adalah program pendidikan. Jadi misal katalah program you engineering you boleh ambil mana-mana dasar ataupun polisi ataupun program business, you boleh gunakan dasar ataupun polisi untuk dijalikan sebahagian daripada rational. So this is how can you formulate your program aims. Kenapa program aims penting? Program aims penting supaya apa yang dibangunkan boleh dicapai dalam tempoh masa tertentu. Ha. Okay, jadi this are the formula lah untuk menghasilkan uh, PLO, PEO dan juga program aims. Biasanya kebanyakan pembangun curriculum dia start dekat sini. You will spend so much time dekat sini sebenarnya. Dan sebenarnya kalau you tahu cara nak buat, I think that you can solve this dalam tempoh 3-4 jam je. kan? Um, I think that one of the best example saya buat dengan uh, university Unicell, kami buat dalam tempoh 5 jam. Untuk uh, lebih kurang dalam 7 program lebih kurang macam tu. So I just show them what is the best approach to do it, then they start to construct. All the necessary tadi tu, and end up they they they, they get uh, all the the statement uh, in proper order lah. Okay. Dan saya percaya juga antara perkara yang paling penting juga adalah uh, Selain daripada melihat mapping kepada kursus-kursus, uh, saya rasa ini sangat penting pada zaman online ini adalah melihat kepada program assessment blueprint. Kenapa saya kata ini penting? Kadang-kadang kita tidak dapat melihat bagaimana pentaksiran dan penilaian ini dilakukan mengikut semester. Kerana apa? Kerana seorang pelajar berkemungkinan besar mengambil lebih daripada 4 ataupun 5 kursus. Betul? Dan setiap pelajar akan diberikan tanggungjawab untuk menyelesaikan tugasan mereka masing-masing. Yang paling penting di sini adalah berapa banyakkah tugasan yang diberikan kepada pelajar-pelajar kita Betul tak? Seorang pelajar akan berhadapan mungkin lebih daripada 20 hingga 30 tugasan untuk satu tempoh semester Jadi ini yang saya katakan uh, Kalau kita melihat kepada program assessment blueprint Kita juga boleh melihat bagaimana assessment-assessment ini dilakukan dengan lebih sistematik dan juga uh, pada masa yang sama juga kita boleh melihat beban yang ditampung oleh pelajar-pelajar Dan sebenarnya bila saya cerita pasal beban ini, ini juga perlu ditanggung oleh Pensyarah-pensyarah yang akan mark the assessment ha, kan, jadi I think that uh, by looking at the program blueprint, program assessment blueprint juga Untuk setiap semester juga perlu dilihat dengan lebih terperinci lah Ah uh, sorry prof. Uh, yes, saya Nina daripada hmm. KUPTM. Ah, Nina. Ah. Uh. Cik okay, prof, ada uh, boleh kita a hmm. uh, joinkan uh, assessment hmm. di antara beberapa subjek. Adakah oh. boleh dipraktiskan begitu untuk mengurangkan beban pelajar pada satu-satu semester tu? Okay, it's a very good question Boleh tak kita buat begitu? Boleh. We call as integrated assessment. Alright, bermaksud satu krus, uh, satu saya katilah eh contohlah eh ai bagi contoh ni selalu dekat dekat atau tahu Nina pernah dengar aku uh, doktor Nina mungkin pernah dengar. Um Sampai. satu contohlah. Satu hari VC jumpa saya. Dr. Samsul, ya prof apa prof? Boleh tak hasilkan saya sebuah kasut nama dia kasut selangkah UiTM. Oh nama dia kan. Selang, kasut selangkah UiTM. Boleh prof tak ada masalah. So, apa yang saya boleh buat ialah mm. Saya ada kepakaran I have all the resources Cuma tinggal How can I synergy all the resources Contohnya lah kan I buat announcement Kebetulan uh, bila VC jumpa saya tu Saya contohnya TNCA lah kan So, bila saya cakap Saya, saya pun sebagai TNCA Saya kata apa Okay, oh semua wahai rakyat fakulti Saya kata You all semua kena buat kasut Untuk selangkah UITM Hasilkan saya sebuah kasut semua boleh hasilkan kasut. Tak ada masalah. Jadi datang satu fakulti. Fakulti of Art and Design datang. Dia ketuk pintu bilik saya. Dia kata, Assalamualaikum Doktor. Kasut dah siap. Mana kasutnya? Ini saya ada sketches kasut bersama dengan warna dan juga reka bentuk yang telah direka di, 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 di khas untuk selangkah UITM. Saya tanya, boleh pakai tak kasut ni? Buat masa ni tak boleh pakai, Datuk? Dia kata. Datuk lah, Profesor dan Doktor. Dia kata, Buat masa ni yang kita boleh buat lakaran saja. Saya kata kalau lakaran tak boleh pakai lah Dah pergi balik, dia pun balik Datang pula Faculty of Engineering Dia pun datang Assalamualaikum doktor, hari tadi doktor minta kasut kan? Ha Ini doktor, kami dah hasilkan satu formula bagaimana nak hasilkan kasut yang ringan dan juga boleh berlari dengan kadar kelajuan tertentu Saya tanya dia boleh pakai tak? Tak boleh, right? tak boleh doktor, sebab apa? Sebab baru keluar formula Okay. So datang pula fakulti applied sign. Assalamualaikum doktor Waalaikumsalam. Mana kasutnya? Sebab yang seorang tu bawa lakaran, yang seorang tu bawa formula, you bawa apa? Saya bawa getah doktor. Mana kasutnya? Getah tak ada doktor. Eh kasutnya tak ada, baru siap getah. Getah ni dia dia apa? Dia ringan, dia bagus, boleh pakai, kita boleh jahit dan dia sangat mantap. Saya kata still tak boleh pakai. Datang lagi satu fakulti, fakulti bisnes. Doktor mana kasutnya kata nak jual mana, Macam mana nak ada kasut Sebab yang satu fakulti art tunjuk sketches Yang satu fakulti tunjuk formula Yang satu fakulti tunjuk getah So saya kata why don't we synergize Kita synergize kita buat integrated project Fakulti art tunjuk sketches Bagi dekat fakulti apply sign Dia keluarkan bahan based on the formula Baru fakulti business boleh jual kasut Sebab kasut tu boleh pakai So maksudnya there are some of the assessment is actually boleh integrated. Kan? Boleh integrated. Bermaksud ada bidang-bidang yang kita boleh integratekan buat satu buat satu uh, projek yang mana libat samanya melibatkan pelbagai bidang. Jadi kalau perkara ini boleh berlaku, ini merupakan satu perkara yang sangat baik kepada pelajar-pelajar. Alright, so saya saya cadangkan kalau ada, then you will reduce the numbers of the assignment because of you start to collaborate with a real project. Uh, jadi macam contoh kan? Uh, recently uh, bukan recently, but, but uh, ada juga banyak ada banyak fakulti yang buat libat sama. Contohnya uh, fakulti art and Design nak hasilkan satu courseware. They know how to design beautifully but they, they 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 are not good on the instruction dia panggil faculty of education student untuk bantu so the faculty of education bantu in terms of designing the instruction it can be that way kan ataupun uh, kita ada faculty daripada um, business right so the faculty of the business uh, they good at pitching the product pitch the product jadi apa yang diperlukan adalah the product So the product mungkin faculty lain boleh uh, contribute dan juga bantu tersebut So and it become more synergized Jadi kalau perkara tersebut berlaku It's something that very good eh, Itu kita panggil sebagai integrated project Ataupun we call some sort of uh, Some sort call as a multidisciplinary or interdisciplinary project Okay <coughs> Jadi bila kita dah dapat mapping kursus tersebut Okay pembangun kurikulum dah bangunkan kurikulum, dia kata, okey, wahai RP-RP, ambiklah PLO masing-masing, bawa balik dan fikirkan macam mana nak bangunkan kursus masing-masing. You pun dengan suka hati, contohlah Puan Nur Iliana ni kan, dia dengan suka hatinya, dia ambil PLO tadi tu, dia pun jalan. Jalan-jalan ni jalan, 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 seronoknya, dapat PLO kognitif, dapat PLO numeracy skill, dapat PLO digital skill. Tapi pernah fikir tak apa nak buat lah dalam tu? Tak fikir lagi balik lu lepas satu dah ambil okay, dah dapat lepas tu balik you kena fikir apa yang you kena fikir you have to get know your domain you have to get know what are the skill set that you want to propose maksudnya you have to consider on the verbs you have to consider on the sub skill set kan macam mana nak ukur macam mana nak tengok in terms of learning analytics dan dan ini adalah antara soalan yang kita kena jawab what kind of skill set needed why student need that skill set how about the time frame is it doable what is the best assessment how to measure and many more jadi bila kita dapat skill set tersebut inilah perkara yang kita nak kena fikir dan di situlah bermulanya episod penentuan learning taxonomy Betul. Di sinilah bermulanya penentuan untuk bagaimana pengajaran itu nak disesuaikan. Dekat mana assessment tu nak letak dan sebagainya. <tuh> dan disebabkan itu kita kena melihat the concepts. Sebab itu kita kena faham apakah yang dimaksudkan sebagai assessment, evaluation, testing and measurement. Kemudian bagaimana learning taxonomy ini perlu kita pilih dan kita kena pilih dengan tepat sebab apa? Learning taxonomy ini adalah petunjuk kepada bagaimana untuk kita mengukur keupayaan pelajar dan bagaimana kita nak deliver our teaching and learning process. Okay. Jadi inilah yang saya katakan episod yang start bermula episod teknikal yang melibatkan kefahaman kita terhadap perkara ini. Okay. Jadi sebelum tu saya nak buka soalan dululah. Sebelum kita pergi jauh. Kut-kut ada soalan-soalan nak ditanya mm -mm. Saya yakin tuan-tuan dan perempuan mungkin ada soalan-soalan yang Yang ingin ditanya Alright <coughs> Ada soalan? Uh, okay. Just, uh, sorry, Prof. Uh, just to clarify, Cukin, if we right. say we combine uh, dua subjek, for example, yes. dengan satu assessment. So, uh, adakah bermaksud bila dicombine kan dua hmm. subjek dengan satu assessment, is that mm -hmm. one <coughs> one subject will assess different skills, and one subject will be uh, will assess a different skills, but then in you know, one assessment? Is it? I boleh begitu? Okay, dua kursus tetapi mempunyai satu projek yang sama Boleh? You can assess different skill set Boleh? Tak ada masalah? But you need to determine the rubrics And also what are the skill set that you want to measure Boleh? Okay, hmm. thank you Alright Okay Okay, saya sebab kita, saya pun dah banyak baca roti kan Kita nak buat sedikit aktiviti lah Alright, kita pergi pada padlet hmm. Kita pergi pada padlet Alright Kita pergi pada task nombor dua Okay Tuan-tuan dan perempuan dapat lihat kan dekat bawah ni ada satu soalan assessment, evaluation, testing and measurements. What do you know about assessment, evaluation, testing and measurement? Letakkan jawapan dekat komen tersebut dan saya nak tengok apa agaknya tuan-tuan dan tuan-tuan faham tentang keempat-empat perkara ni. Ha, jika tak dapat jawab empat, mungkin boleh jawablah satu ataupun dua lah daripada uh, perkara tersebut. Macam mana kita nak bezakan? Assessment, evaluation, testing and measurement supaya bila kita uh, bercakap dengan uh, pencarah kita, kita sebenarnya lebih faham dan tahu bagaimana nak menyampaikan perkara tersebut. Okay, jadi saya minta tuan-tuan dan perempuan untuk cuba berikan saya jawapan. Without looking at Google, without looking at any resources, what do you know? from your apa from your heart lah apa yang you tahu daripada Daripada hati you Berkaitan dengan perkara tersebut There is no right or wrong answer <coughs> Tulis dekat ruangan komen eh Dekat add comment ni So saya boleh track Letak dekat dalam komen Yang ni letak dekat dalam ni Add comment Nampak tak? Yeah, you boleh You boleh type it here Yes uh. Okay <coughs> teks ni mungkin dia kata assessment is Kalau boleh yang jawapan yang you post ni Okay yang saya nampak yang dia tengah type ni Kalau boleh letak dekat ruangan add comment ni Sebab kalau letak nanti dia akan jadi panjang sampai ke bawah Letak dekat add comment Yang saya tickkan ni Alright Ah, macam Ahmad Adi buat sekarang ni betul yes kalau tak nanti saya tak boleh baca satu satu post Kalau tak dapat empat-empat empat pun tak apa, dapat salah satu pun okey. So what do you know about the terms? Alright. Assessment sesuatu yang perlu dibuat untuk menguji keberkesanan PDP yang telah dibuat. Testing menguji skill set yang ditentukan. Assessment untuk mengukur outcome syllabus dapat dicapai ataupun tidak. So apa lagi? Saya ada 73 ni kan? So insyaAllah 73 ni boleh bagi saya jawapan yang pelbagai. Assessment is the measurements of the student's competency based on the subject learning outcome. What more? Measurements measure the CLO achieve or not. Testing test knowledge of something. Ah, okay keep on uh, anggap apa uh, posting your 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 apa your your comment alright assessment penilaian yang dilakukan apa-apa sahaja Q&A bila-bila masa evaluation menilai kefahaman versus topic out of context out of contents alright well good keep on feeding alright <coughs> Wow, bagus. Banyak jawapan-jawapan yang saya boleh dapat di sini, and I'm I'm very sure that most of the question, most of the answer is more to the applied knowledge berdasarkan kepada apa yang you telah lalui. Alright. Ah. Wow, good, good, good. I like the the way that you are feeding all the information. Alright. Yang ni saya nak letak kat sini. Alright. Yang ni mungkin kita boleh delete. Ya yes, saya, silakan. ya. Yeah. Nak link tak ke boleh tak? Boleh, kejap eh saya bagi. Oh, ada yang tak dapat lagi eh. Tadi saya terpadam chat. Oh, tak, tak apa, apa, tak apa. It's okay nama. Okey, boleh dapat? Assessment pentaksiran untuk tahu sama ada learners have learned, evaluation penilaian yang memberi nilai, testing pengujian, measurement pengukuran terhadap sesuatu pencapaian. Wah, bagus Puan Rosmawati ni. Puan Rosmawati ni dah kira lulus kan ni untuk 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 yang definition ni. Ha. Alright. Ke Puan Rosmawati ni pernah masuk ke workshop saya tadi? Puan Rosmawati daripada mana Puan Rosmawati? Belum, belum. Saya daripada ibu pejabat. Oh, okay, Alhamdulillah. Uh. Right. Ya, Chief OBE, Pro. Ah. doktor. Uh, uh, Dr. saya yes, I... itu mengarah. Mengarah akademik, sepatutnya <laughs> dah mengarah bagian akademik di Bagi. HQ. Alhamdulillah. Bagi. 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 Ah, okay, okay, okay. Saya lupa nak tadi. Alright, alright, alright. Thank you. So, otai OBE. Kita tengok jawapan tu, jawapan otai tu. <laughs> alright, good, good. <coughs> Okay, so alhamdulillah ada banyak jawapan yang diberikan. So insya-Allah I think that kita akan cuba break dalam pukul 12 ya Cik Kamal. Sebab nak bagi laluan pada kawan kita yang bersolat. Okay. okay, okay, kita saya akan gunakan yeah. lebih kurang lagi 7 minit yeah. lagi uh, dan kita akan break lah. okay yeah. Bagus jawapan yang diberikan sangat bagus. Alright alhamdulillah. So sesuatu yang saya tak rasa risau lah. kata jawapan yang diberikan kepada saya ni jawapan yang sangat baik. Alright. Okay, um, bila kita melihat kepada how we want to assess or measuring the learning outcome, of course, yes, uh, we have the learning outcomes in which we want to measure end of result of the instructions. So, uh, we need to establish this before uh, before anything. Dan pada masa yang sama juga, we have to understand the importance of learning activity that means to the end so sebab itu uh, learning activity is very important to design supaya uh, secara secara sistematiknya kita membawa pelajar-pelajar to complete uh, the learning outcome dan pada waktu ini we have to know what is the psycho what are the psychomotor uh, psychomotor cognitive and affective domains dan bagaimana ianya boleh dipetakan mengikut kepada PLO yang bersesuaian dan kita biasanya akan construct based on the smart saya gunakan smarto right specific measurables attainable uh, real time bound ataupun lagi satu tu yang saya tambah o oh, tu is observable approaches and construction jadi disebabkan itu bila kita lihat kepada uh, SPEDI tahun 1994 bila kita bercerita tentang measuring learning outcome, we are talking about How can we uh, reflect the broad Concepts of knowledge, skills And attitude in which has been Addressed through our MQF 2.0 framework And how could we Focus on the learning experience uh, Sebab itu, learning experience Ni yang benda yang kita nak kena Rekabentuk untuk 14, hari, 14 Minggu, insyaAllah nanti Saya akan tunjukkan juga beberapa Framework yang boleh digunakan Dan how does It reflect Desire ends of the learning experience Jadi ini uh, sangat berkait rapat dengan Keupayaan pelajar-pelajar untuk uh, Melengkapkan uh, Kursus mereka Seperti mana yang ditawarkan di dalam ak program akademik Jadi bila kita melihat kepada pengukuran Ada dua perkara yang kita kena lihat Yang pertama kita akan panggil ini sebagai norm Reference Yang melihat kepada uh, the spread between higher achiever and lower achiever ataupun moderate achiever. Biasanya kalau kita bahasa mudah ni kita kita suka cakap um, nak senang tengok pakai tengok bell curve dia okey ke tak okey bell curve dia. So kita nak tengok dia punya taburan dia eh, taburan pelajar-pelajar tu. Jadi bila kita tengok taburan pelajar-pelajar ni biasanya kita akan lihat kepada performance kepada sesebuah kumpulan ataupun sesuat, sesuatu sesebuah cohort. Alright dan bila kita ada taburan tersebut secara tidak langsung dia akan menggalakkan atmosphere of uh, dia akan menggalakkan per competitiveness ataupun kita kata daya saing di antara pelajar dengan pelajar yang lain jadi dalam normal tabulation biasanya memang akan kita panggil sebagai bell curve tapi bell curve tu as a indicator somehow it can be the the the, the shape of the bell curve can be impacted uh, with many variables contohnya keupayaan pelajar, motivasi pelajar kan keupayaan intellectual dia, keupayaan lain-lain dia -lain jadi um, the norm is actually just to give us the spread sahaja tetapi sebelum kita dapat norm biasanya kita akan lalui the criteria dahulu contohnya lah kan untuk capai satu CLO, apakah kriteria yang membolehkan CLO tersebut dicapai oleh pelajar-pelajar? What is your predetermined standard of that CLO? Jadi ini nanti yang perlu dilihat oleh pensyarah-pensyarah. Contohnya lah kan, dia nak tengok communication skills. Communication skill is your outcome. Tetapi apakah kriteria yang membolehkan you memberikan markah tertentu kepada pelajar-pelajar, it must be based on the kriteria. Communication skills, kriteria dia mesti uh, coherence, uh, clear ataupun kita kata dia idea for example. So this criteria will allow you to give marks to the students according whether they are achieving the learning outcome ataupun tidak. Jadi bila kita bercerita tentang hal tersebut bermaksud secara tidak langsung kita akan melihat kita akan mengenal pasti apakah variable-variable yang mempengaruhi norm dan juga kriteria bagaimana result ataupun data memberikan kesan ataupun hubungan signifikan terhadap sesuatu keputusan pelajar dan bagaimana kita construct our hypothesis yang mengatakan bahawa pelajar-pelajar ini tidak cemerlang oleh disebabkan apa dan juga cemerlang oleh disebabkan apa dan disitulah bermulanya Penambahbaikan terhadap sesuatu khusus berdasarkan kepada penilaian yang diberikan. Jadi.